Selamat pagi, selamat datang ke litar antarabangsa Sepang Petronas Selatan untuk perlombaan pusingan yang ke-6 bagi Petronas Mam Malaysian Cub Prix 2025, di mana hari yang kedua untuk hari ini yang merupakan hari perlombaan. Jadi sekali lagi diucapkan kepada anda yang berada di sekitar litar antarabangsa Sepang Petronas Selatan ini, selamat datang bagi sesi di sebelah pagi, dan kita akan mulakan untuk pusingan yang ke-6 di hari yang kedua ini dengan sesi latihan pemanas baran bagi CP125, yang mana menyaksikan untuk CP125 ini perlombaan yang cukup menarik untuk diperkatakan dari segi persaingan. Saban tahun 5 edisi sejak mula diperkenalkan pada edisi 2020, kesemuanya menyaksikan pelumba yang berbeza untuk muncul selaku juara keseluruhan. Daniel, selamat pagi Daniel. Assalamualaikum. Dan permulaan untuk hari ini, bagaimana boleh kita jangkakan dengan keadaan cuaca kita jangkakan baik untuk sepanjang hari, dan kita mengharapkan ianya akan kekal sebegitu sehinggalah
berakhirnya ke-7 kategori perlombaan yang akan berlangsung untuk hari ini. Yeah, it's going to be an interesting one. I think yesterday showed a little bit of a shake-up in how proceedings usually go around. Of course, we saw in this category, Mam Malaysian was really struggling to find the time due to a crash on his opening lap. Then managed to put in an absolutely crushing 119.6, just 0.021 off the lap time of Mam Malaysian pole. Weather-wise, yeah, weather is something that's interesting. Yesterday we were treated some good weather. There was no real threat of rain. Today, however, there is a bit of a threat precipitation-wise. We don't expect anything other than dry weather, but being Sepang, when there's clouds, anything can change. And we might see dry weather right now. We might see a heavy downpour later, but that's the beauty of the Liga Antarabangsa Sepang. Zambi yang antara pelumba yang akan mencuri perhatian kita. Pelumba yang paling konsisten untuk CP125 di sepanjang 5 perlumbaan sebelum ini, dengan menyaksikan 3 kemenangan yang dicatatkan oleh Izam Ikmal. Dia mendahului carta keseluruhan dengan memiliki kelebihan 39 mata di hadapan pencabar terdekatnya, itu Muhammad Syamil Amsyar Muhammad Effendi. Izam Ikmal mengumpul 108 mata selepas kejayaan yang dicatatkan pada perlumbaan pusingan yang pertama di Litar Sepang Utara, dan kemudiannya 2 perlumbaan yang terakhir, pusingan keempat dan juga di pusingan yang kelima di Teluk Intan dan juga di Litar Pemotoran Terengganu, menyaksikan kedua-duanya berjaya menjadi milik Izam Ikmal untuk dia melebarkan kedudukan secara keseluruhan. Muhammad Syamil Amsyar yang juga pelumba yang merupakan juara bertahan pada musim lalu. Dia muncul juara keseluruhan, dan musim ini menyaksikan bagi prestasi yang ditampilkan oleh Syamil Amsyar, memenangi perlumbaan di pusingan yang kedua, tetapi pusingan yang ketiga dia hanya mengutip 2 mata, dan di situ menyaksikan ada jarak yang ditinggalkan oleh Izam Ikmal, tetapi masih lagi ada baki 5 perlumbaan pusingan yang terakhir, dan masih lagi terbuka sebenarnya untuk juara keseluruhan pada musim ini. For a moment there at the back, sorry. Yeah, it's yeah, as he's mentioned, it is still open. It's still an opportunity for everything to come down to the line, and it's going to take Izam really another special result here. Izam has been known to deliver results in Sepang. He started way at the back before and gone all the way to the front. But let's see what happened again there at turn 5. Oh, yeah, it was just Arash Tsunami going into the rear there. So Arash Tsunami was unhappy, but can't really tell who was to blame there. It was just clattering of different speeds. Yeah, if you look at this list, of course we don't have any elimination. We have 36 riders allowed on the grid. So it's an opportunity for Irfan Adenan. So Irfan Adenan, number 52, who has been at the bottom end of shootouts for the past couple of rounds. He's going to get the opportunity to throw his hand into the battle. And timing-wise, to his credit, not far behind at all. He's only 0.1 away from Hazi Hakimi for Castro Power 1, the 23rd. Hazi Hakimi only managed 1 lap in that session. And only 0.8 away from Izam Hanafi from Yam. So a decent job from the privateer Irfan Adenan. And an opportunity today to really show what he can do in a race. Kepada prestasi pelumba-pelumba di hari yang pertama semalam, yang paling konsisten adalah Izam Ikmal, di mana dia menguasai free practice yang pertama untuk melakukan catatan masa terbatas diikuti oleh Syamil Amsyar, dan sekali lagi Izam juga terbatas pada free practice yang kedua, tetapi untuk kelayakan menyaksikan Syamil Amsyar dengan catatan masa yang terbaik yang dilakukannya, itu 1 minit 19.580 saat,
Dan kita menyaksikan di sini dia melakukan 1 minit 19.586. Jadi masih lagi ada konsisten yang ditampilkan oleh Syamil dan juga Izam Ikmal. Tetapi tidak seperti mana di litar-litar yang lain, litar Sepang dengan litar yang besar untuk perlombaan dan ianya terbuka untuk mana-mana pelumba walaupun akan bermula di baris kedua ataupun ketiga. Kita akan menjangkakan perkara itu akan berlaku. Kedudukan grid tidak akan banyak memberikan peranan untuk perlombaan di litar Sepang ini. Jadi ada strategi yang berbeza perlu diatur oleh pelumba-pelumba pada perlombaan nanti. I agree. I mean, it's in Sepang, you can qualify at the front, but by the time you reach turn 1, the ones at the back would have already gotten slipstream and reach at you. So we're going to expect a big group. I think in the CB1 to 5, for example, we're going to see at least 15 riders in that front group, and then maybe the ones who just struggle to hold on to the pace. But it's going to be a battle. It's going to be overtakes everywhere. And even out of the last turn is another opportunity for slipstream. So if you come up first over turn 8, it's not a guarantee that you're going to be first across the line. Tapi untuk catatan masa ataupun setiap sesi itu akan menunjukkan konsistensi dan juga ketahanan jentera masing-masing untuk dibawa ke perlombaan akhir yang akan berlangsung nanti. Dan setakat ini kita perhatikan perbezaan di antara pelumba-pelumba antara Syamil Amsyar dan juga Izam Ikmal hanya 0.8. Begitu juga dengan Alif Daniel Asri yang melakukan catatan ketiga terpantas. Dan kita menyaksikan dalam perlombaan CP125 ramai pelumba terutamanya di Sepang ini yang berpotensi untuk mencatatkan kemenangan ataupun meraih kemenangan di litar Sepang. Kari Ashraf Mahmud yang pernah muncul selaku juara keseluruhan, Idlan Hakimi Radwan yang cemerlang pada perlombaan di pusingan yang ketiga, dan dia juga mula untuk menampakkan potensi yang ada. Selain dari kita memperkatakan tentang Syamil dan juga Izam, dan Arash Tsunami juga antara yang boleh untuk melakukan sesuatu, serta tidak ketinggalan seorang lagi pelumba yang memiliki pengalaman iaitu Syafiq Ezarik. Ini antara nama-nama yang memiliki pengalaman besar dan juga potensi untuk memberikan saingan dan juga cabaran dalam perlombaan CP125 untuk hari ini. Yeah, I think that's what's interesting about this class is that you have so many experienced riders, as the riders you mentioned, and then you have younger talents such as Daniel Johan who can bring a surprise, and Melitsar as well. It's an exciting class. It's so many opportunities, but I think to what you mentioned is it's really about the mentality going in. You can be quick around here, but these more experienced riders will understand that you have to plan your race very carefully around Sepang. You have to manage it. You have to build rhythm, and that's an important thing to think about. The rhythm of every lap. Every lap you have to be on it, but you can't be too aggressive in Sepang on these bikes, and you lose the front. That's what happened to Izam. So it's all about management. It's all about staying calm. Antara nama-nama yang saya sebut itu adalah antara nama-nama yang pernah menang dalam kategori CP125 di litar Sepang Selatan ini. Izam Ikmal pernah memenanginya dalam perlombaan yang berlangsung pada musim 2024 pada musim yang lalu. Syafiq Ezarik pada musim 2023. Idris Fitri Mahadi bagi musim 2022. Jadi itu antara nama-nama yang pernah menawan di litar Sepang Selatan. Jadi terbuka untuk perlombaan CP125 ini. Tetapi untuk Izam, ia datang pada kali ini bukan saja untuk mengulangi apa yang dilakukan pada musim lalu, tetapi misinya pada hari ini adalah untuk menjarakkan kedudukan dalam perebutan kejuaraan keseluruhan. Jadi berakhir untuk warm up 125 dengan menyaksikan Izam Ikmal di belakang Syamil Amsyar Fendi. Syamil menjadi satu-satunya pelumba yang melakukan catatan masa di bawah 1 minit 20 saat, dengan dia merekodkan 1 minit 19.586 saat untuk berada di kedudukan teratas. Izam di tempat yang kedua
Alif Daniel ketiga dan 4 adalah Muhammad Farid Hakimi. Khairi Ashraf Mahmud di kedudukan yang kelima. Rashid Tsunami 6, Abdullah Qayyum 7, Adib Arsyad 8 dan Syafiq Ezarik di kedudukan yang ke-9. Dan selepas ini nanti akan menyaksikan pelumba-pelumba ini akan bersiap sedia untuk sesi shootout yang akan menentukan kedudukan grid perlombaan bagi CP125 yang dijangka akan bermula pada jam 11.40 pagi nanti. Jadi berakhir untuk sesi warm up CP125. Sekali lagi Syamil Absyar yang melakukan catatan masa terpantas semalam pada sesi kelayakan kali ini. Dia mengulanginya untuk menunjukkan, membuktikan betapa dia sangat-sangat perlukan kemenangan di litar ini bagi misinya mempertahankan kejuaraan keseluruhan dengan perbezaan 39 mata. Dia ditinggalkan di belakang pendahulu iaitu Izam Ikmari Zamli. Dan selepas ini kita akan nantikan warm up untuk sesi CP150.
kita akan berikan tumpuan untuk sesi yang membabitkan para pelumba bagi CP 150 bagi sesi warm up untuk CP 150. Mana bagi perlombaan CP 150 pada ketika ini yang sedang dikuasai oleh Ahmad Afif Amran dari Petronas Yamaha Kejuaraan Racing. Jadi satu-satunya pelumba yang merekodkan kedudukan podium dalam kelima perlombaan yang sudah pun berlangsung sebelum ini dengan 3 kemenangan yang dicatatkan oleh Ahmad Afif Amran, dan itu meletakkannya berada di tangga teratas dengan 115 mata mengatasi pencabar terdekat Kasma Daniel Kasmayudin yang berada di kedudukan yang kedua selepas Kasma dengan 72 mata. Dan menariknya untuk perlombaan CP 150 untuk musim ini hanya 2 pelumba saja yang pernah meraih kemenangan, iaitu Afif dan juga Kasma. Kasma ada 2 kemenangan termasuk di perlombaan yang terakhir di tahap pemutaran Terengganu, dan dia menang kali yang pertama untuk musim ini di litar lumba tangkap di Johor. Sementara Afif pula mendominasi perlombaan di litar Sepang Utara di litar LYR International Karting Circuit Monkey Canopy dan juga di litar mini Teluk Intan di Perak. Dan melihat juga kepada sesi yang berlangsung semalam untuk free practice, Muhammad Akid Aziz yang memenangi perlombaan di sini pada musim lalu mencatatkan masa terpantas. Dia juga menguasai untuk sesi kelayakan 1. Hafizah Rofa untuk masa terpantas di sesi kelayakan yang kedua, dan itu meletakkan Hafizah di kedudukan teratas selepas kombinasi 2 sesi kelayakan untuk CP 150 ini dengan 10 pelumba yang berjaya untuk meloloskan jentera mereka di Super Bowl nanti adalah Muhammad Syafiq Rasul, Kasma Daniel, Faiz Zekri, Edi Fitri, Azrai Hakim, Syahrul Syazras, Nazirul Izzat, Afif Amran, Akid Aziz dan juga Hafizah Rofa. Yeah, I think the story for qualifying and the story for the day yesterday, first story was Akid Aziz back on form. It's good to see Akid back in full swing. Whatever gremlins he was facing early on in the season, it seems to have finally been solved. But for me, the real star story was the fact that Hafizah Rofa and TKKR Racing Team on top. They qualified first fastest with the fastest lap time of 1:15.567. So TKKR back in full swing, and this could be very good news for them because it's not just Hafizah who had a good day. Shafiq Rasul as well making it for the Super Bowl cut, and Iqbal Amri in 11th. So form coming back together in the second half of the season. Dan kepada prestasi yang ditampilkan oleh Akid, juara bertahan itu masih lagi mencari kemenangan yang pertama untuk musim ini selepas penamat yang terbaik dilakukan oleh Muhammad Akid Aziz adalah pada perlombaan pusingan yang keempat di Teluk Intan, di mana dia menamatkan perlombaan di belakang rakan sepasukannya iaitu Afif Amran untuk berada di kedudukan yang kedua. Tetapi di perlombaan di Terengganu dia gagal untuk menamatkan perlombaan tersebut, letakkan kedudukan Akid Aziz kini di tangga yang ketiga keseluruhan. Dan sekali lagi apabila kita memperkatakan tentang perlombaan di Sepang ini, terutamanya membabitkan CP 150 lah, ada lebih ramai lagi pelumba-pelumba yang boleh untuk meraih kemenangan. Sedang kita menyebut nama-nama seperti Akid, Kasma, Afif, jangan dilupakan kepada Azroy, Helmi Azman, Diana Syahmi juga boleh melakukan sesuatu seperti mana yang dia lakukan pada perlombaan di pusingan yang pertama di litar Sepang Utara. Dan itu antara
pelumba-pelumba selain dari Hafiza, Syarul Syazraz. Jadi ramailah kalau nak diperkatakan tentang potensi untuk pelumba mana yang akan boleh memenangi perlumbaan untuk CP150 hari ini. Yeah, so many names in this class that are just hungry for the top end. Yeah, it's just quality riders all around. And yeah, Shazraz, he's another one who had a really, really good day. He was actually the top Honda yesterday as well. Azrai just coming back from his weekend in Suzuka. And yeah, Shazraz looking in good swing. Shazraz knows a thing or two about Sepang, and he's performed well in the past, so he'll be looking for a great result. Yeah, so many things to look out for in the CB150 class. We just look a bit further behind. Faris Hafiz, who was improving throughout the middle of the season, this time around qualified 16th, so he will miss out on Surupol, but he could bring something special to the plate. Irfan Haikal missed out in free practice and qualifying 1, only set a lap time in qualifying 2, so still have to check on what exactly happened with Irfan Haikal. Yeah, a lot of riders slowing down there. So that's something that Race Control and Race Direction have announced already at the start, for there to be no slowing down. So they'll be having a very close look at those riders who are just coasting around the final turn there. Now, for those wondering, why is it such a serious thing that we have the warnings such as no slowing down? It's a safety fact. It's if you're slowing down around the track while other riders are going really quick, it can disrupt other riders and their pace. At the same time, it just can be a really dangerous situation, and in racing, of course, safety is of paramount importance, and that is why warnings are sent out early on like that. And that's why Race Control will be having a very close eagle-eye focus on what's going on track. As of right now, the sun's come out as well, so the weather looking like it's playing very well in Sepang. Batas dari akhir Aziz 1 minit 15.28 saat, di mana pada musim lalu menyaksikan Akid begitu cemerlang sekali. Dia bermula di petak utama, dia memenangi perlombaan ini, kerana di Sepang ini bukan mudah bagi pelumba yang berada di grid utama perlombaan untuk menang. 2023 menyaksikan di grid utama adalah Afif Amran, tetapi yang menang adalah Muhammad Izzat Zaidi. Sebelum itu pada 2022, dua perlombaan yang berlangsung di sini, Azroy di kedudukan pole, namun yang menang adalah Nazirul Izzat, dan kemudiannya Izzat Zaidi di kedudukan pole, Azroy yang menang perlombaan tersebut. Begitu juga pada edisi 2021, kedudukan pole menjadi milik Izzat Zaidi, tetapi Muzakir Muhammad yang menang untuk TKR, dan kemudiannya Aiman Tahiruddin di petak utama, Azroy yang memenangi perlombaan ini. Jadi itu bukanlah jaminan. Tak banyak kelebihan yang akan anda miliki untuk berada di kedudukan pole di Blitar Sepang, kerana seperti yang kita perkatakan tadi, akan boleh pelumba 1 hingga 15 apa saja boleh berlaku di litar ini. Dan untuk Afif Amran yang setakat ini mencatatkan masa yang kedua terpantas, jika dia menang untuk perlombaan hari ini, itu akan meletakkan beliau menyamai rekod yang dimiliki oleh Ahmad Fazli Syam, yang merupakan pelumba yang paling banyak memenangi perlombaan dalam kategori Premier di perlombaan Cubprix ini, dalam kategori expert CP130 dan juga CP150. Fazli Syam merekodkan 23 kemenangan, sementara kini Ahmad Afif Amran dengan ada 22 kemenangan keseluruhan yang direkodkannya, sebanyak 19 kemenangan dalam CP150 dan juga 3 kemenangan untuk CP130. Jadi ada rekod peribadi yang mahu dikejar oleh Afif Amran untuk musim ini. Yeah, Afif is really solidifying his name as a CP150 legend. Cubprix has seen so many dominant forces, but what Afif has done is nothing short of brilliant. I must say, in this second half of the season that we started round 6 onwards,
Akid Aziz looking on form, a 1:15.284. That is a whole 3/10 faster than what they were lapping yesterday. Of course, Akid's fastest lap time ever here was a 1:14.4. That still stands as the lap record. Regulations changes over the course of time. Sometimes leave the benefit lap times or slow it down slightly. But Akid right now on absolute fire form. Afif has just gone and done better. A 1:14.835 from Afif Amran. We haven't seen a 1:14 at all this weekend. And Afif, the first to break that barrier. Menunjukkan betapa Afif bersedia untuk kembali semula memenangi persaingan bagi CP 150, di mana Kasma turut memperbaiki catatan masanya dengan 1 minit 15.4758 dengan kedudukan 6 terpantas. Kita melihat Iqbal Amri di kedudukan yang keempat dan Helmi Azman menjadi pelumba yang memacu jentera Honda yang terpantas dengan di kedudukan yang ketiga 1 minit 15.297 saat. Namun begitu catatan masa yang dilakukan oleh Ahmad Afif Amran meninggalkan 0.4449 saat ke atas Muhammad Akid Aziz yang berada di kedudukan yang kedua, akan menunjukkan betapa Afif mahu mengekalkan rekod 100% podiumnya dan mencari kemenangan yang keempat untuk musim ini bagi terus mengukuhkan kedudukan selaku pendahulu keseluruhan dalam misinya mencari kejuaraan keseluruhan buat kali yang keempat. Jadi ini kedudukan selepas tamatnya sesi warm-up untuk CP 150 dengan Afif Amran masa terpantas 1 minit 14.4835 saat. Di tempat yang kedua rakan sepasukannya Muhammad Akid Aziz, Helmi Azman ketiga, Iqbal Amri Abdul Malik 4, Idil Fitri Mahadi di kedudukan yang kelima, Kasma Daniel 6, Diana Syahmi di kedudukan yang ke-7 dan Amirul Arif Musa di kedudukan yang ke-8. 9 adalah Nazirul Izzat, 10 Faiz Zeki Sabri. Untuk melengkapkan 10 pelumba terpantas pada sesi kali ini, Aiman Muhammad Hafiz di kedudukan ke-11, Syarul Syazras dan juga Azroy Hakim. 2 pelumba untuk Honda Aslimo Yuzi Racing di kedudukan yang ke-12 dan juga di kedudukan yang ke-13. In this warm-up. And we're going to do a short break. We'll be back with more warm-up session for race day here for round 6 of the Petronas Mam Malaysian Cub Prix Championship at Lita Antarabangsa Sepang Selatan.
yang ketiga hari ini bagi sesi warm up Yamaha Petronas Super Series. Dan apabila kita memperkatakan tentang Petronas ini, Danny, kita ingin mengucapkan selamat ulang tahun kepada Petronas yang ke-51. Yang menyambut ulang tahun ke-51 untuk hari ini. Yeah, big happy birthday to Petronas. 51 years in the petroleum industry. Petronas, of course, have been our partner for Malaysian Cub Prix for such a long time. Jadi untuk perlombaan bagi Petronas Yamaha Super Series ini menyaksikan di mana Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah berada di kedudukan teratas keseluruhan. Hanya pusingan yang keempat saja yang gagal dikuasainya. Selebihnya pada perlombaan pertama, kedua, ketiga dan juga perlombaan yang terakhir di Kuala Terengganu menjadi milik beliau untuk mengumpul 113 mata secara keseluruhan. Tetapi saya suka melihat kepada peningkatan prestasi yang ditampilkan oleh Muhammad Alif, Muhammad Hafiz, terutamanya untuk dua perlumbaan yang terakhir. Dia memberikan saingan dengan memenangi perlumbaan di pusingan yang keempat di Teluk Intan dan kemudiannya di tempat yang kedua pada pusingan yang kelima untuk berada di kedudukan yang kedua keseluruhan bagi cuba mengejar Raja Abdul Rakib, pelumba yang paling konsisten untuk kelas Yamaha Petronas Super Series ini. Pada sesi yang berlangsung, dua sesi yang berlangsung semalam, di mana menyaksikan Muhammad Ali Imran yang melakukan catatan masa terpantas di sesi free practice. Dan di kelayakan pula Muhammad Afid Amdan yang merupakan pelumba terpantas dengan 1 minit 30.45 saat, diikuti Ahmad Jebat Zulkarnain dan Zakwan Anas Azizul Khairi, sambil menaruh keseluruhan Raja Abdul Rakib di kedudukan yang ke-6. Hafiz dan masa terpantas setakat ini 1 minit 40 pada 1:77 saat. It's going to be an interesting one. So we extra track time for a lot of these riders who might have been in the first time ever coming to Sepang in round 1. It's only been the second time in this layout, a different layout altogether, which poses a different threat. Understanding the grip, understanding the uphill and the downhill sections, the way the track flows. It's a fast, flowy layout, this Sepang Selatan layout. And for these young riders, it's going to be a lot of getting used to. Of course, the riders who will have a bit more mileage in will be Raja Abdul Rakib as well as Mirshan. They were racing in 2 different categories this weekend as well. The 125 LC Challenge. So they'll have just a little bit more mileage, a little bit more understanding of this layout in Sepang. 38.3 from Alif Hafiz. So Alif Hafiz starting off this morning warm-up, looking really confident. Raja Abdul Rakib again. Yesterday was a bizarre day for Raja Abdul Rakib. Just wasn't on the pace, just couldn't understand what was going on for him. He said they just can't get enough weight onto the front to feel confident through the turns. It's a bizarre one. It's bizarre as to what's happening to Raja Abdul Rakib. But again, every track poses a new challenge. Every track poses a different threat. And some riders will flourish at different locations. So while it's a bit, not to say disastrous to his season, but it's a strange slump of form for Abdul Rakib.
but it is an opportunity for the rest to rise to the occasion. Mam Malaysian is one of those. Missionary is another one who can benefit from the current situation. They're on screen there. 4 of them abreast as they come down the front straight. Effectively, what we're seeing here, that's turn 1, and then you get turn 2, the really tight. Turn 2 leading into a straight that heads to the upwards section of turn 3, which will always be a challenging one. Looking how things are forming up. Zoka in there as well, trying to find a bit of an improvement. But now we're looking at some of the fastest riders all riding, not really in a group, but somewhat in within each other's vicinity. Is still uncontested at the top. 1.2 is the gap between him and Raja Abdurraqib. But it could also just be the training that they've implemented. Maybe they've just worked on adapting more to the bike. And of course can play a huge role in confidence when it comes to the race weekend preparation. And we want to see that. We want to see the improvements for riders all across. You want to see a rider getting faster across the season. That's how we start to see the talent. Sometimes talents aren't straight out of the box ready to be champions. Sometimes they need time to mature and improve, to find what they're lacking and then slowly build it back up. I think that's what we're seeing with Alif Muhammad Hafiz. There's good improvements being made. Banyak nampak ada peningkatan yang dilakukan oleh Alif, terutamanya dalam 2 perlombaan yang terakhir sebelum ini, dan untuk sesi di sebelah pagi ini pula kita dapat melihat di mana dia meningkatkan catatan masa terpantas dengan perbezaan hampir 1.2 saat untuk meninggalkan rakib di tempat yang kedua. Dan ini akan memberikan sedikit gambaran kepada perlombaan nanti, di mana Muhammad Ali Imran pula di selaku pelumba yang ketiga terpantas dengan 1 minit 39.4852 saat, dan Alif konsisten dengan catatan masa 1 minit 39. Dia menjadi pelumba yang satu-satunya melakukan di bawah 1 minit 39 untuk merekodkan masa terpantasnya setakat ini. Dan dia perlukan kemenangan, terutamanya apabila kita memasuki separuh yang kedua untuk musim 2025 dalam misinya jika mahu untuk terus mencabar kedudukan ataupun kejuaraan keseluruhan bagi Yamaha Petronas Super Series. Kali ini perlu untuk memecahkan dominasi dan juga konsisten yang ditampilkan oleh rakib, di mana untuk Muhammad Rakib ternyata kedudukannya begitu konsisten sekali. Pada 5 perlombaan yang pertama ada sedikit pelanggaran yang berlaku di situ yang dapat kita perhatikan. Dan penting untuk pelumba-pelumba ini, terutamanya pada warm-up, bagi memahami jentera masing-masing. Itu yang lebih penting untuk memastikan jentera mereka berada dalam kedudukan dan juga prestasi yang terbaik. Kerana yang lebih penting lagi adalah untuk perlombaan akhir yang akan berlangsung nanti. Jadi ini keputusan untuk warm up CP ataupun untuk Yamaha Petronas Super Series, dengan menyaksikan Muhammad Ali Muhammad Hafiz di kedudukan teratas, Mersyad Aris
Di saat akhir dia melakukan 1 minit 38.4799 saat untuk Malaysian Alris Muhammad Maziz. Di tempat yang kedua, Raja Abdul Rakib menakluk keseluruhan di kedudukan yang ketiga. Syazril Akif Hakim Misazali 4, Muhammad Ali Imran Muhammad Zul Hijri di kedudukan yang kelima. Muhammad Arif Darwish Muhammad Fuad 6, Muhammad Zil Qayyim Muhammad Yusmizan 7, Muhammad Afiq Syazani Muhammad Zaini di kedudukan yang ke-8, dan 9 adalah Muhammad Amin Muhammad Hafiz, 10 Syekh Mat Ishraf Syekh Muhammad Sukri, 11 Ahmad Ryan Qayyum Syaiful Hizam, 12 Ryan Danish Roslan, 13 Putra Faris Fakrullah Muhammad Hafiz, 14 Muhammad Akif Qayyum Ros Effendi, 15 Muhammad Airi Syazwan Muhammad Afran. Coming up right after this, as you've seen since halfway through the season, we have Annalisa Cubprix coming up with MBI Selangor, EXN Axla, joining us in the studio. Alright, selamat kembali ke Annalisa Cubprix, where we dive deep into what happens behind the scenes for racing. And with us today, we are honored to have MBI Selangor, EXN Axla in the house. So, Bang, boleh introduce yourself? Terima kasih kepada Daniel and Izwan dan juga Malaysian Cub Prix kerana menyebut saya pagi ini ke sesi analisa ni. Nama saya Asmawi bin Asgor dari pasukan MBI Selangor EXN Axla, ataupun nama penuhnya Menteri Besar Selangor Incorporated EXN Axla. Itulah. Okey, kalau kita melihat setakat ini selepas 5 perlombaan, bagaimana Asmawi melihat perjalanan pasukan MBI Selangor EXN Axla ini berpuas hati dengan prestasi para pelumba untuk kategori wira setakat ini? Okey, pada pihak diri saya dan juga pasukan yang pasukan saya lah, alhamdulillah sebenarnya kami ini macam bronze GP. We form this team untuk tahun ini dalam masa yang singkat, dan kata orang tu alhamdulillah sebenarnya kita dah mencapai apa yang kita target untuk season ni. Pasar tu kita dah dapat. Kita anggap kita tim baru yang kata orang tu masih perlu mencari banyak data untuk lebih kompetitif di race-race akan datang, dan sejujurnya target kita orang memang tahun depan. Tahun ni lebih kepada R&D, develop, collecting everything yang butuh kita akan collect, and then all the input is actually for the next year. So kita realistik sebenarnya. So setakat ni kalau kita lihat pada results, Maikram Danish berjaya mengumpul mata yang quite impressive untuk musim pertama untuk pasukan. So boleh ceritakan sikit what is the further future untuk projek ni? Okay. Sebenarnya pasukan ni, ahli pasukan ni adalah mereka-mereka yang dilahirkan daripada program-program di Lita Lumba Rakyat Kos Selangor sejak tahun 2014. So krunya adalah mereka-mereka anak Kuala Selangor. Dan alhamdulillah untuk tahun ni kami mendapat sokongan kuat daripada Yang Amat Berhormat Datuk Menteri Besar Selangor, iaitu Datuk Seri Amiruddin bin Syahri. Beliau sendiri memang nak terlibat secara resmi dengan pasukan ni, dan kami alhamdulillah dapat sokongan daripada EXN Loop dan juga penaja-penaja yang ada exist dekat badan kita orang ni. So kita dah cakap kita punya fasa seterusnya ialah kita akan menumpukan penambahbaikan dekat mana such any sektor yang perlu kita nak improve, supaya no matter what, nak buat diam lah. Maikram Danish di tempat yang ke-8 keseluruhan setakat ini dengan 31 mata. Jadi sebagai sebuah pasukan baru, apa yang dilakukan untuk cuba mengurangkan jurang dengan pasukan-pasukan yang mungkin dilihat lebih berpengalaman
terutamanya dalam kategori Wira KBS? Simple je. Kita ni dalam racing ni sentiasa tak cukup. Yeah. Kena cari. Kalau orang boleh buat, kenapa kita tak boleh buat? So there must be, kalau dia orang ada resepi, kenapa kita tak dapat resepi tu? Itu je paling penting. So maknanya ini bukan kerja, ini adalah kerja pasukan. Tak kira you as a team owner ataupun a team manager ataupun crew chief ataupun chief mechanic, even driver sekalipun kena work together kata orang tu untuk cari apa lagi nak ya kan. Maknanya saya dipesan oleh saya punya mentor lah Dia kata kena rajin dan kena sentiasa berusaha. Itu yang paling penting. Maknanya kita tahu, kita apa cerita pun dalam perlombaan ni, apa race pun, ada pertandingan pun nak menang. So maknanya macam sekarang ni Ikram Danish memang kita punya lead rider. So maknanya all input, all data dia adalah reference utama. So reference utama tu lah nanti kita akan translate kepada our second rider, our third rider dan kemungkinan our future rider. So macam saya beritahu bagi tadi si awal peringkat awal tadi, that kita sebenarnya memang tengah mengumpul data. Jadi kata orang tu dalam perlombaan tak semestinya banyak duit boleh menang. Sebenarnya adalah kerja keras dan usaha yang tak berhenti untuk semua yang terlibat dalam pasukan ni, insyaAllah. So kita tahu Wira KBS ni dia dah jadi satu kategori yang agak kompetitif. Amat sangat. Kalau tengok beza lap time dengan CB125 pun tidak jauh beza dah. So ceritakan sikit, precisely. In terms of cabaran yang paling besar, is it data juga ataupun ada different things juga? Okay, pada pandangan pribadi saya yang terlibat dalam sukan perlombaan daripada tahun 90-an saya mula berlumba di dalam sukan pemotoran pada tahun 1990. Dan saya mula pernah berlumba di dalam Cubprix tahun 1995. Dan dia punya perkembangan teknologi tu dan perkembangan pembangunan sains sukan tu amat drastik. Dekat 90-an berbeza, milenium berbeza, now lagi lah jangan cakap kan. So orang kata dengan dunia serba tanpa sempadan. So bagi saya such any input pada setiap tim yang terlibat dalam pasukan ni, ada pasukan saya tu namanya, kita akan cari apa saja maklumat selagi mana ia tidak melanggar peraturan, mesti nak menang. Itu je cerita je. Direction ni mesti nak menang, ya kan? Pasal apa? Lagi-lagi bila kita membawa tanggungjawab, kepercayaan oleh penaja-penaja yang terlibat, because dia orang nak kita kata orang tu, mesti kata orang tu ada, kita orang kasih, mestilah ada something untuk kita orang balik. Dari segi mileage, spotlight, highlight, itu memang tanggungjawab kita. So bagi saya, memang dia punya perkembangan ni memang kata orang tu, Cubprix sekarang ni saya mengakui amat jadi sophisticated. And then persaingan jadi semakin sengit. Kita tak tahu siapa menang race ni pun tak tahu. Okey, kalau ikut semalam kita tahu, minta maaf ada rider yang terlampau laju. Bang, ini track panjang bang, anything can happen. Itu tak termasuk lagi cuaca. Yang kita memang kita panggil really unpredictable kan. Especially kat Malaysia kita ni memang. Ya betul. Everything, such anything can happen. Sebab bagi saya yang ada pengalaman dalam perlombaan, selagi mana checker flag tak habis, kena pastikan checker flag habis baru kita tahu urusan dia kat mana. Itu pandangan saya lah kan, insyaAllah. Kalau kita melihat kepada kategori Wira, kita mengetahui Wira ni di upgrade sikit pelumba dari warmup punya pelumba. Jadi tanggungjawab yang dimiliki oleh pasukan yang beraksi dalam kategori Wira ini, yang pertama bukan saja untuk pembangunan jentera tetapi untuk pembangunan pelumba. Saya setuju. Itu adalah tanggungjawab yang lebih besar untuk membangunkan pelumba untuk pergi ke peringkat yang lebih tinggi. Mungkin CP125 dan juga CP150 dan mungkin ke lebih daripada itu. Jadi apa perancangan yang dilakukan? Okey, macam kita orang pun sekarang ni sebagai dalam pasukan MBI Selangor Asian Excella, memang ada bekerjasama rapat dengan mereka yang mengajukan warmup race. So kita dah akan mula scouting Ricky the talent, siapa yang kita nak. Dan kita punya all criteria rider yang kata orang tu yang kita nak. Tapi yang pasti kena anak Selangor lah. Itu saja kita orang punya team. Polisi kita mesti anak Selangor kalau boleh. Jadinya dia punya pembangunan dia tu daripada one make tu adalah asas. And then daripada situ rider-rider one make ni dia akan collect experience, gain experience, adapt the environment, and then everything yang terlibat yang berkaitan dengan sukan ni
And then bila dia dah masuk Cubprix, dah masuk ke masuk Wira KBS. So Wira KBS tu adalah satu proses untuk ke the next pace, next pasar daripada Wira 125 and then 150. Mungkin ada rezeki boleh pergi ke Asia. Yep. Itu yang mesti. Kalau nasib baik, cukup dana, boleh pergi ke European. Itu sebenarnya itu adalah satu bagi saya kaedah yang agak amat baik sebenarnya bagi saya lah. Dan bagi saya daripada pihak tim pula, macam saya kata tadi lah, kita orang tak boleh rest. Dan kita orang kena sentiasa susun atur untuk R&D engine. Rider pun kena R&D kat ni. Bukannya sibuk nak dyno nak dyno jentera je. Ni rider pun kalau tak di dyno, tak di upgrade apa semua, problem juga. Tapi kita ada strategi masing-masing lah. Macam kami ada strategi kami, ada cara kami. Mungkin pasukan lain pun ada cara diorang kan, insyaAllah lah. Tapi macam mana pun, macam saya cakap tadi lah, tak boleh berhenti. Alhamdulillah, tak boleh berhenti. Lagi you nak menang, kena berusaha. Orang kata bahasa Thailand kita orang, on terus. Okay. So dalam topik pasal untuk membentukkan rider muda, ada rasa macam untuk generasi sekarang ni lagi susah ke untuk membentuk rider dalam secara disiplin? Sebab sekarang ni kita dah dalam zaman digital, kemungkinan ada banyak distraction. So lagi susah tak untuk membentuk rider into athlete? Dia macam ni. Because saya memang ada pengalaman sebagai seorang jurulatih. Okay. Bila seorang bakat muda ataupun bakat remaja atau bakat kanak-kanak nak kita, mungkin parent nak dia jadi seorang pelumba, nombor satu bagi saya, kena pastikan mindset dia betul. Mindset dengan disiplin kena betul. Okey, kena tanam dekat dalam mindset dia ialah engkau bakal jadi seorang ahli sukan. Ahli sukan ni dia ada disiplin dia, yang disiplin dia amat berbeza daripada orang-orang biasa. Kalau orang biasa, dia mungkin hidup dia macam ni 8 jam. Ahli sukan hidup dia akan jadi 12 jam, 16 jam. Dan dia terpaksa bekerja overtime untuk pastikan yang dia sentiasa konsisten prestasinya. Kalau tidak, isyang lah. Sebab tu saya cakap, bila mindset tu betul, dididik dengan environment yang betul, saya yakin sekarang lagi mudah tau. Bukan macam zaman saya dulu. Zaman saya dulu nak race, nak dapat lesen AM, dulu AM atau perlumbaan, kena ada lesen GPJ umur 18 tahun. Sekarang ni umur 7 tahun dah boleh race. Sama dia pendedahan tu lagi awal. Dan sebenarnya bagi saya sekarang ni lagi mudah. Tapi cabaran dia ialah kena pastikan rider atau ahli sukan ni mesti fokus dan sentiasa disiplin. Kalau tak ada dua benda tu, satu je flop, habis. Jadi dia nak jadi atlet ni, dia memang satu package lah kan? Yes. Dia bukan setakat talent sahaja. Tak. Dia macam the whole package surrounding all the factors yang berkaitan dengan pembangunan bakat kena sentiasa dipastikan, orang kata dijaga dan mesti dijalankan secara ekosistem yang sepatutnya sebagai ahli sukan. Itu saya pegang kat situ. Sebab saya mengajar, saya faham. Sebab saya memang dah mendidik ramai rider yang memang dah ke level-level yang memang paling tinggi sampai ke Moto3 kan. Jadi saya faham. Sebab saya mula melatih rider di Litar Lumba Rakyat Kepulauan Selangor sejak tahun 2005-2006. Dah banyak rider yang saya dah lahirkan dan majoritinya sekarang pun dah ada nama. Jadi kata orang tu, sistem tu lah kita ialah fokus, tahu direction, fokus dan konsisten. Tapi macam mana pun disiplin paling penting. Sebab ahli sukan ni dia punya masa luar biasa daripada orang biasa. Yes. Okey, kalau kita melihat dulu perlombaan warmup. Hanya ada 2 kategori. Baik. Super Series dan juga Honda. Tetapi kali ini kita ada 3-4 kategori. Correct. Itu menunjukkan lebih ramai pool of rider yang lebih ramai. Baik. Ada yang dalam pemerhatian kalau kita sedang menyaksikan sesi warm up untuk Honda RSX Warmup Challenge. Correct. Akhir Ramadan antaranya Haziq Naufal, 2 pelumba yang berada di kedudukan teratas setakat ini. Mungkin boleh beri pandangan sedikit untuk kategori Honda RSX ini. Apa yang saya boleh katakan, inilah dia talent. Talent yang memang kita panggil ada bakal ahli sukan permotoran masa depan negara. Yang Presiden tegaskan tadi. Macam Akil, saya kenal dia sebab pasal apa, dia berzaman Pokai Pat dah main di Litar Lumba Rakyat Kepulauan Selangor. Jadi kata orang tu bila dia dah ada
tempat yang tepat. Ya. Dan juga kata orang tu sokongan mak bap parents yang dan surrounding family yang tahu yang nak support pada dia. So pada pandangan saya di dalam kategori one make ni banyak lagi sebenarnya talent-talent future yang mungkin akan satu hari nanti boleh mengikuti. Afif, Kasma, Azroy dan juga lain-lain rider lah yang daripada CB150 ataupun yang dah pergi ke Asia, ramai. Jadi kata orang tu cumanya satu langkah yang baik daripada Malaysian Cub Prix bila mengadakan kategori tahun ni sejak dari tahun lepas di negara 150. It's a good thing. It's a good process sebenarnya. Saya memang memuji langkah yang dijalankan oleh penganjur Malaysian Cub Prix. Sentiasa memperkenalkan kata panggil elemen-elemen baru dalam pembangunan bakat. So maksudnya nanti contohnya selepas ni dia dah biasa main 150, ada dia biasa main machine 135. So bila dia dapat enjin yang berkuasa dia dah mula boleh adapt. Yes. Itu yang paling penting. Tetapi macam saya cakap tadi lah, paling penting kena tetap pastikan latihan tu dan disiplinnya kena berterusan. Yep. Dia memang tak ada skip. Dia sebab ahli sukan ni adalah manusia yang luar biasa. Yes. Sebab dia terpaksa buat kerja-kerja. Bang, racing macam ni panas bang, racing sudah semua kan. Nampak senang kan. Dia orang punya penat dan kita kena kira berapa ribu kalori dah terbakar tu kan. So banyak energi yang dia akan kena spend. So kita kena fikir kat situ kan. So pas sebab cakap tadi, disiplin dan konsistensi memang penting sebagai seorang ahli sukan sebab dia orang ni ahli sukan. Saya pegang pada tu kan. InsyaAllah. Okey, baik. Encik Ismail, terima kasih. Terima kasih. Dan selamat berjaya. Terima kasih Din. InsyaAllah. Terima kasih. Untuk perlombaan pusingan yang ke-6 bagi hari ini. Itulah tadi untuk analisa Cubprix. Kita akan ada satu lagi analisa selepas ini, tetapi terima kasih kita ucapkan kepada Encik Ismail dari pasukan MBI Selangor ESN Aksela tentang memperkatakan tentang cabaran dan juga apa yang perlu dilakukan terutamanya bagi MBI Selangor ESN Aksela yang musim pertama dalam perlombaan di Malaysian Cub Prix untuk musim ini. Kita semakin menuju ke penghujung bagi sesi warm up Honda RSX One Make Challenge dengan menyaksikan kedudukan ataupun masa terpantas ia litar pada ketiga ini. Aziz Nafal yang berada di kedudukan yang kedua keseluruhan. Dia ketinggalan 20 mata di belakang Akil Ramadan Idris, di mana menyaksikan 4 podium di tempat yang kedua yang dicatatkan oleh Hazin Nofal untuk 5 perlombaan yang sudah pun berlangsung. Dia gagal menamakan saingan pada perlombaan pusingan yang kedua di tangkap. Tapi di pusingan pertama, ketiga, keempat dan juga yang terakhir di Kuala Terengganu, dia di kedudukan yang kedua di belakang Akil Ramdan. Akil ada kedudukan yang kedua terpantas dengan 1 minit 28.569 saat. Catatan yang dilakukan oleh Muhammad Akil Ramadan Idris, tetapi dia tidak bermula pada perlombaan yang terakhir di pusingan yang ke-5. Sebelum itu 4 perlombaan berturut-turut 1, 2, 3 dan juga 4 dimenangi oleh Akil Ramadan Idris untuk dia berada di tangga teratas keseluruhan dengan 100 mata. Jadi dia akan menjadi pelumba sekali lagi yang perlu diatasi untuk perlombaan hari ini. 1 minit 27 0.30 saat di pusingan yang terakhir yang dicatatkan oleh Muhammad Aziz Nofal. Memperbaiki catatan masanya dengan perbezaan 1.047 saat mengatasi Muhammad Akil Ramdan Idris di kedudukan yang kedua. Muhammad Imran Zakwan di kedudukan yang ketiga terpantas. Jadi ini keputusan untuk warm up Honda RSX One Make Challenge dengan menyaksikan Muhammad Haziq Nafal Muhammad Adam. Masa terpantas yang direkodkannya 1 minit 27.030 saat. Kedudukan yang kedua adalah Muhammad Akil Ramadan Idris. Ketiga Muhammad Imran Zakwan Ahmad Hafiz.
4 Muhammad Farhin Benjamin Muhammad Fauzi, 5 Muhammad Ryan Arif Muhammad Rozaifri, 6 Muhammad Farish Daniel Mahdi, 7 Najril Muhammad Zabidi, 8 Muhammad Wazif Amsyar Muhammad Khairil. Sambil itu 9 adalah Putra Arif Iskandar. Di kedudukan yang ke-10 Adam Ahmad Saidi, Azri Shah Muhammad. Tempat yang ke-11 Fikri Mahmudin 12, Irfan Darwishah. Di tempat yang ke-13 Adil Zarif Zanan 14, Muhammad Ryan Darwis Mahadi. Di kedudukan yang ke-15. Melengkapkan 16 pelumba adalah Muhammad Adam Mikael Abdullah yang berada di kedudukan yang ke-16. Ini kedudukan keseluruhan untuk pelumba-pelumba 10 teratas bagi Honda RSX One Make Challenge dengan Maman Akir Ramdan Idris memiliki kelebihan 20 mata untuk dia meninggalkan pencabar terdekatnya di kedudukan yang kedua. Jadi satu persaingan yang masih lagi terbuka sebenarnya untuk perlombaan Honda RSX One Make Challenge memasuki separuh yang kedua untuk musim ini. Baiklah, kita akan meneruskan lagi sesi analisa kita di studio ini, Danny. Dengan menyaksikan untuk memperkatakan tentang analisa. Juga kita akan memperkatakan bagi kategori Wira KBS, di mana jika sebentar tadi kita bersama dengan wakil MBL Selangor Yasin Asla, dan kini kita bersama dengan wakil pasukan Winbox KM Aksela. Selamat datang. Terima kasih kerana sudi untuk meluangkan masa bersama dengan kami. Dan ini That's right. So first and foremost, welcome to the studio, and could you introduce yourself to the audience? Oops. Apologies. Okay, so basically I'm William from Exla Racing, one of the founder for the Exla. So basically Exla is a collaboration between AHM Motorsports and Lita Lumba Rakyat Kuala Selangor. So why do we have this is due to we see that the motorsports is a passion in Malaysia. So that's why we want to have a platform for the riders from young, so they can train, they find a proper place to train and this and that, all the way to Cubprix and to World GP. Right. So I find it interesting. You mentioned how, it's a platform that's somewhat a collaboration between MBI Selangor, Winbox KM, and AHM, right? So the main collaboration is between AHM and Lita Lumba Rakyat Kuala Selangor, which is LLRKS. So would you say that currently these two teams in Wira are somewhat the stepping stone towards AHM becoming a rider in the Premier class in CB150? Yes, definitely. So basically we will reserve all this priority to our own, because it's Exla itself is something like an academy. I see. Yeah, so we will reserve for our academy students first. kalau kita tengoklah season setelah di untuk pelumba terbaik, mereka di tempat yang ke-7 overall standing. So this season macam mana prestasi, ada peningkatan ataupun berpuas hati selepas 5 perlombaan? So for this season, there is unfortunately that Iman have to can't participate in the race due to the injuries. But overall, I see that they are doing well in coping up with. As a student, they are coping well in the race itself. I don't see any issue. So William, you're a busy man this season with 3 things to have a look at. So how are you able to currently manage your teams and riders? Because I can't imagine it's easy just to handle one team, let alone watch 3 different spots right now. So basically, I do it. It's more towards this is how we attract more people to view. Yep.
the show itself, which is Cubprix, and then what I see is like we focus more on exposing ourselves to other industry sponsors, like I mentioned previously. Yeah. So what I see is because due to the other industry, they have a perception of motorsports is definitely a dangerous sport, but it's a passion in all Malaysians' heart. Yes. So we provide a good platform, a safe environment for the racing, and all the way to have a proper race in the Cubprix itself. This one, it will helps to let the sponsors to have idea that how are we doing this thing. So it is a upscale, upgrade, how we are moving forwards to the MotoGP level. This is what I see. Right. So see, what I find interesting is like the things you pointed out. Like the last time we spoke, you said about bringing in sponsors which are, to say, not common in our motorsports industry. Yes. And you just mentioned that the goal is to get to that next level. So let's say, should this program get the funds that it requires for the future, what is the final, or well, okay, let's not say the final goal, but in the next few years, what's the next step? The next steps is that I am looking forward to bring in more sponsors from other industries. Is due to have them to make sure they have a different view on motorsports itself, because Malaysia Cubprix is considered as one of the national sports right now, which is very important for the Malaysian to watch. It's not just Malaysian alone, because for these sports, it's viewed by the whole Southeast Asia, including countries like India, Indonesia, Vietnam, Thailand, Philippines. Yep. Yeah, so that it is a very good tools or a channel to bring this as a, we can make Malaysia as a very strong motorsports powerhouse with this. That's why I hope that more sponsors understand what we are doing and they are willing to join us, so that we can move forward to like the F1 and MotoGP standards. Because without their help and fund, it's very tough for this industry. Alright, and this is second season untuk Winbox in Wira KBS. So what the challenge or difference between this season and the last season? This season and the last season is more towards we have additional team, which is the MBI team and a Winbox. So how, like your previous question, you asked me how do I handle so many teams. Yeah. So basically we have a person in charge for each team. Yeah. So for the MBI, we will put Asmawi, one of the founder for the XLA team, and then he will be in charge of the chief engineer and everything. As for the Winbox, me alone, I will be handling the chief engineer and also the technical issue. But since it's a different setting for both bikes, in the end we still share the same technology and technicals to have a discussion to further improve our bike. So it's now, so we talked about the sponsorship going forward and such and whatnot. What about for the team in racing terms? So right now it's Cubprix. That is obviously the first step will be to gain some form of success here. But should that be achieved, where do you see this team going next? So going next, of course, we hope that we have enough sponsors, we have enough budget to go for competition like ARRC. Right. And also after that, we will go to like ASBK, Australian Superbike Championship, and all the way to CEV and World GP. This is the road that we previously had, and we want to continue it. Sama juga dengan dari segi pembangunan rider in term of rider development. Satu challenge besar untuk Winbox, especially in the Wira KBS. How about that? For the rider development in Wira KBS, yes, because the age limit is below 18, and then we are still struggling in, especially looking for the correct, because you know,
for these young riders, there are a lot of riders applying for the Vira especially. Yep. But what we see is the team is very limited. Yeah. The team is really limited. That's why the slot to competition is also very small, which is 24 bikes for this season. So our struggle is like we have to select the most suitable rider for the competition. Understood. Yeah, and then we have to forego all the rest of the rider if they never meet the requirement and everything else. So, okay, this is why I do enjoy talking to you about these things, because I see a different perspective on racing with this. So when you're selecting a rider, so this can be something noteworthy for the young riders looking to join your team. Is it just pure talent, or are you looking at the whole package, like as in the way the rider presents himself, the way that they carry themselves on camera, for example? Is that as important as the talent? Yes, it is definitely important for the rider as a whole package, but we still look for both to balance it out. Yep. Because doesn't mean that, yes, some rider they are good in the media and everything, especially, but when it comes to racing, their result is like so-so. Doesn't reflect the confidence. Yeah, it doesn't reflect the confidence. So, but on the other hand, you can also see that some riders, they are very skillful in the race itself, but they are those kind of quiet type of people. Yep. That's why, from what my experience, what I see, we need to balance it out. We need to give them more in team training, how to face the media, and how to promote themselves, because this is what the sponsors, everyone wants to see. That's why it's important for a talented and whole package rider. They have their own different training. Kita dah cakap dah tadi, Denny, kita ada 3 kategori dalam one man. Yep. So at least ada 16 rider untuk diberikan untuk dibawa ke Vira KBS. That's kind of challenge untuk team select. Bukan maybe bukan champion. Maybe ada rider yang agak lambat untuk naik. So when we see this type of rider, we have to see their determination is the most important. Yes. So even though some riders, they are very skillful, after race, maybe they win their championship, this and that, and then you can see the issue of undisciplined. The superstar mentality, so to Yeah, speak. superstar mentality. That's why sometimes we also look into the personality of the riders to choose. Yeah, we don't want riders which is hard to communicate with the team and take everything for granted as well. So I think that the way that you have described your project, it fills in a bit of a slot, whereby we want more of this to happen, where a team with the vision to take it to the next level, to take it to a grander scale. So in your eyes right now, what perhaps has been missing that you can do differently for the motorsports industry, besides just the sponsorship part? Because that's already a huge thing. So beside the sponsorships issue, so we are doing that. We want to let people know that if they want to race, they have to look for a proper platform, which is what Cubprix themselves are doing also. Yep. But to enhance that, they must have a proper training place, like circuit environment, and not just on the road. And they must have a proper racing gear and everything. A grooming session that prepare for them to meet the media and everything. And also, this is important as yes, we have very talented riders in Malaysia itself, but we have to look at how other countries do it, especially the motorsports in MotoGP. Yeah, that's how they train their rider also. That's why we are moving forward to those steps to make sure that our riders are high quality for their future and everything else. So essentially, no corners cuts, everything done as it should be. Yes, definitely.
Okey, kita sambil itu kita sedang turut menyaksikan bagi warm up Beyond Credit Service Yamaha 135 LC Challenge. I believe you akan tengok antara warmup punya kategori. So komen you tentang persaingan dalam 135 LC Challenge ini. So what I see in the LC one make race, one make challenge is definitely a very good platform because everyone knows that one make race is a standard bike, so it's based a lot on the skill. Yeah. So especially I'm glad that Yamaha is the one who is supporting this race. With this, it shows that the rider have a future to move into the next category, which is Vira KBS itself. From here, we will definitely select few riders which is suitable for our team, but it have to go through Yamaha first before we are there to select. Well, William, thank you so much again for joining us in the studio. It's always fun talking to you, and we really hope to see this project go further and further it's exciting to watch it happen. Thank you so much for joining us. Okay, thank you for having me. Good luck for race today. Thank you. Okey. Kita kembali untuk memberikan perhatian dan juga tumpuan kepada yang Credit Service Yamaha 135 LC Challenge bagi warm up dengan menyaksikan untuk kategori ini selepas 5 perlombaan Afiq Hamdan antara pelumba yang mencuri perhatian dengan dia memenangi 3 perlombaan di sepanjang musim ini selain penamat di tempat yang ketiga pada pusingan yang ketiga, dan hanya sekali dia gagal untuk menempatkan diri di kedudukan podium, iaitu ketika perlombaan yang berlangsung di Litar Tangkak. Jadi Afiq Hamdan dengan 104 mata meninggalkan Muhammad Al-Syakir Zufairi di kedudukan yang kedua. Dan pada ketika ini Afiq berada di kedudukan yang kedua terpantas untuk sesi warm up pada sebelah pagi ini. Aida Nur Akmal yang melakukan catatan masa terpantas. Ada Nur Akmal Muhammad Zaki dengan 1 minit 31.745 saat. Dia berada di kedudukan yang kelima keseluruhan. Ada satu penamat podium untuk Haida, iaitu tempat yang kedua ketika perlombaan di pusingan yang keempat. Dan tentunya dia akan cuba sekali lagi untuk terus memberikan saingan dan juga cabaran pada pusingan yang keenam kali ini. Yeah, it's going to be an interesting one. This is the 135 LC Challenge. Of course, we're looking at the way that Afiq Hamdan takes his charge further and further. It's going to be a different battle. It's going to be about the slipstream. Afiq Hamdan, he's had good results here in the past. And we came to Sepang in round 1 as well, starting off with a victory for Afiq Hamdan. So he'll be full of confidence as always at Sepang. But as it always is with racing, nothing is certain until the checker flag is waved. And as of right now, the points gap between Afiq and Al-Shakir, 26 points. It's a healthy lead, but it all can change quickly. Al-Shakir, however, this warm-up hasn't been at his very best. And that will be concerning in the race. If he can't find rhythm, if he can't find the right slipstream out of the last turn, it's not going to make life easy at all, is it? Check flag out now to indicate that the session is done. Plenty of riders already back in pit lane. Abdul Rakib, who's jumped over onto the 135s. He's managed to finish in 10th. Christian Henry's jumped over as well. He's done in 22nd, so not the session desired this time round. So this is what the warm-up looks like for the Aeon Credit Service Yamaha 135 LC Challenge. Haida Nur Akmal first and fastest, Afiq Hamdan in second, Ahmad Muizuddin third, fourth is Nazmi Haikal, fifth Zakwan Anas, sixth is Danish Rifki Yusni Nizam, seventh Shah Zaifi Adli, eighth is Muhammad Al-Shakir Zufairi, ninth is Irfan Zafri Sardi, 10th is Raja Abdul Rakib, 11th Ahmad Jabal Zulkarnain, 12th is Muhammad Najdat Zakwan, 13th is Akin Nazran, 14th Mbok Danish, 15th Ikram Yusuf.
16th is Syami Mifzal. 17th is Syaputra Muhammad Fadil. 18th Muhammad Azam Fikri. 19th Amir Muhammad Hafiz. 20th Muhammad Hakim Rosman. 21st Abdullah Huraira. 22nd Mirshan Alriz. 23rd and 24th Said Wafiq Akil and Muhammad Akil Mirza. That's another warm-up session done and dusted for a race day here for round 6 of the Petronas Mam Malaysian Cub Prix Championship. We will be back right after a short break for the apologies for the Wira KBS warm-up session. We'll be right back.
Another session for warm-up before we head into the shootouts and the Super Bowls. It's Wira KBS this time. Wira KBS, the young talents, the young futures of tomorrow for the motorsports industry in our country. A lot of talents were birthed through the one-make championships into the Wira KBS classes and have gone further into the higher classes of the world. Kategori Wira KBS yang mana menyaksikan persaingan seperti mana pada musim lalu. Ini adalah antara Muhammad Akif Abdullah dan juga Faris Putra Muhammad Fadil. Tapi perbezaannya jika musim lalu Faris Putra yang berjaya untuk muncul selaku juara keseluruhan, namun perbezaan mata tidaklah begitu jauh di antara kedua-dua pelumba. 4 mata saja yang memisahkan di antara Faris dan juga Akif. Tetapi setakat ini selepas 5 pusingan perlumbaan, Muhammad Akif Abdullah ini berada di kedudukan teratas dengan mengumpul 103 mata. Dia memenangi 2 perlumbaan untuk musim 2025 apabila mengungguli perlumbaan pada pusingan yang kedua dan juga pada pusingan yang kelima. Dan Faris Putra di kedudukan yang kedua dengan 74 mata. Diikuti Muhammad Akid, Muhammad Syahrul Nisyam di tempat yang ketiga. Jadi kedudukan 3 teratas dari 3 pasukan yang berbeza untuk kali ini. Satu persaingan yang menarik untuk disaksikan membabitkan ketiga-tiga pelumba tersebut. Hanya 3 pelumba ini saja yang setakat ini berjaya untuk memenangi perlumbaan. 4 pelumba termasuk Ryan Kardani, di mana Ryan di kedudukan yang ke-6 keseluruhan. Tetapi selepas kemenangan pada perlumbaan pusingan yang pertama untuk Ryan, ianya dikuasai oleh Akif, Faris dan juga Muhammad Akid untuk 4 perlumbaan yang berikutnya. Kita terus menjangkakan satu lagi persaingan menarik di litar Sepang Selatan pada kali ini. Terpantas setakat ini Faris Putra dengan 1 minit 22.071 saat, di mana semalam dalam sesi free practice yang pertama Faris Putra melakukan masa terpantas dengan 1 minit 22.009 saat mengatasi Syami Aiman. Dan sekali lagi pada sesi latihan bebas yang kedua juga dia memperbaiki catatan masanya dengan 1 minit 21.290 saat. Dan ketika pusingan kelayakan, Faris konsisten dengan 1 minit 21.218 saat. Jadi 3 sesi yang pertama yang berlangsung semalam kesemuanya dikuasai oleh Faris Putra. Mungkin anda melihat bagaimana peluangnya untuk mencari kemenangan yang kedua peribadinya bagi musim ini, dan itu akan membuka persaingan untuk juara keseluruhan. Dia mahu mempertahankan kejuaraan yang dimenanginya pada musim lalu. Yeah, I think the opportunity is good for Faris here in Sepang. We know that 31 Racing Team always has a special tactic here, and it seems that all the riders of the team, all 4, especially in this warm-up now, we're seeing them perform better than we have over the course of the season. So it's an opportunity for Faris to make up that gap that there is between himself and the man on screen here, Akif Abdullah, after his DNF until Intan. Faris is someone who has a great attitude and mentality going into every round and just overall motorsports. So he'll be looking to get a good result. A strong one here could be a big tide change to the championship. Of course, we still have 5 rounds remaining, including this one, so plenty of opportunities. 125 points still up for grabs. So everything can change as we begin the second half.
double champion for Faris Putra would be a really good one to have on his resume. He's already regarded as a hot talent. Ooh, bit of a... Whoa. What's going on there? That's a lot of disagreement going on. That's Mam Malaysian that's gone off into the gravel. So the MBI's longer bikes has just gone out there. Turn 6. That's a bizarre one. But definitely Akif Abdullah was not pleased at all with what's happened there. Sebelum perlombaan di litar Sepang Selatan ini menyaksikan penguasaan yang dilakukan oleh Faris Putra. Jadi seperti mana apa yang berlaku pada musim yang lalu, dia menguasai ke semua sesi dan termasuklah ketika perlombaan akhir dia berjaya memenanginya. Dan sekali lagi untuk minggu ini dia menunjukkan betapa dia begitu konsisten sekali di litar Sepang Selatan ini. Dengan masa terpantas yang direkodkan oleh Faris, dan itu mungkin akan menyaksikan dia antara pelumba pilihan untuk sekali lagi mengulangi apa yang dilakukannya pada tahun yang lalu. Dan bagi Akif pula pada musim lalu untuk perlombaan akhir di mana menyaksikan Akif di kedudukan yang ke-5. Nampaknya setakat ini kalau kita melihat kepada prestasi Akif di sepanjang sesi yang berlangsung di tempat yang ke-3 untuk free practice yang pertama, tetapi di kedudukan yang ke-11 pada sesi yang kedua, namun di peringkat kelayakan ia berjaya untuk memperbaiki kedudukan itu dengan menjadi kedua terpantas menerusi catatan 1 minit 21.83.75. Dan apabila kita bercakap, kita melihat kepada sesi latihan bebas pertama, kedua, sesi kelayakan, itu adalah isyarat yang mana jika pelumba itu konsisten dalam setiap sesi yang berlangsung, ini menunjukkan keyakinan yang ada pada pelumba tersebut untuk dia cuba memenangi perlombaan akhir nanti. Yeah, it's an opportunities all around. I was just looking at a couple of bikes there that I noticed this morning are having issues. Adi Putra there, the bike puffing up a little bit of smoke. You can see he pulled it wide, and a few other riders as well who seem to have issues. I think, just on the topic of what's going to happen later, there's some teams who are trying some different setups and pushing the bikes a bit more. It looks like it's not going exactly to plan so far. Just looking across, yeah, Akif was pushing hard. Faris did 2 laps, went back out. There we go, that's Adi Putra's bike being pushed away. He didn't crash, he was just out of the track. His bike had an issue. That's what happened for Adi Putra. So Adi Putra is completely fine, just that bike, something really went wrong with it. Yeah, Faris did 2 laps, came back in. Interesting. And Naki Rifki as well, another good result from him. This is what it looks like for Rida Kibia. So the warm-up, Akif Abdullah, first and fastest, championship leader. Naki Rifki Zohelmi for RS Megatech. This is a mega result for Nakib and the team. Faris Putra, 3rd, 4th, Ryan Kardani, 5th, Arfan Ashraf, 6th, Muhammad Adam Shazril, 7th, Muhammad Shami Ayman, 8th is Adi Putra Anahar. Ninth is Muhammad Akid Shah, 10th is Muhammad Al Shafiq, 11th is Nuzoladi, 12th is Irfan Danish, 13th is Muhammad Ikram Dani, 14th is Muhammad Darwish Amsar, 15th is Muhammad Shazrili Patli. Sixteenth is Adam Haris Hafiz, 17th is Adam Malik Reda, 18th is Adam Ahmad Ikram Danish, 19th is Shazrin Abshar, 20th is Muhammad Farhan Nakib, 21st Muhammad Arzan Hakim, 22nd
Muhammad Fairil Hasmi, Farid Sezli. 23rd and 24th, Shakib Dani, Qiyam Shar and Anas Safi, Muhammad Sharum. That's another warm-up session out of the way as we head into the important sessions for the day. Coming up right after this, the 2 heats for the Petronas Winter Pro-Am Cup for the A and B. A first and foremost, and then we head to the shootouts, the Super Poles, and then the races. We'll see you after a short break.
Dan cuaca yang baik di litar Sepang, litar antarabangsa Sepang Petronas Selatan setakat ini. Dan kita berharapkan keadaan ini akan berterusan sehinggalah ke sebelah petang nanti. Kita kembali semula di litar untuk memberikan perhatian dan juga tumpuan yang seterusnya bagi Petronas Mam Cub A untuk hit yang pertama dengan 5 pusingan yang akan mereka harungi. Jadi ini adalah kedudukan litar di Sepang Selatan ini, membabitkan secara keseluruhannya 9 laluan dua, bilangan laluan lurus adalah 9 terpanjang 780 meter dan 8 selekor kesemuanya yang akan mereka harungi. It's going to be an interesting one. This is just a 5-lap sprint to the line. We're looking for 18 riders to make it to the final grid. 36 riders will make it. This will be an exciting one. Just looking at the grid for this this one, I saw the Fendi Hadi, who was on fire before the regulations changes, just struggling a bit in the modern format. And this is what the grid looks like for the Petronas Mam Cup. Grid for the A grouping. Famin Abdul Muttalib starts from first. Alaf Harun Nizan in second. Third is Amir Ashraf Muhammad Azman. Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin 4, 5 Muhammad Afinas Ma'ali 6, Nur Ahmad Faris Nazrin. Leading off row 3 in 7th is Muhammad Danish Fitri Aimizam. 8th is Muhammad Afan Fekri Razi. 9th is Muhammad Mutakin Madin. 10th is Muhammad Yus Daniel Hakim Muhammad Fairuz. 11th Muhammad Danish Hakimi Mahadi. 12th Nur Fakrul Adam Nur Farizal. Jadi seterusnya untuk petak ke-13 Muhammad Syafiq Aiman Badrul Khaman Adli. 14 Muhammad Kuzani Mahmud. 15 Alan Harris Herman. Baris yang ke-6. Petak yang ke-16 Muhammad Irfan Adnan. 17 Fakrul Fikri Abdullah dan 18 Muhammad Harith Rosmaza. Completing 22 riders in 19th is Muhammad Khairul Afif Muhammad Ghazali. 20th Azrul Effendi Hari. 21st Muhammad Emi Nordin Ahmad. And in 22nd in row 8 is Muhammad Fakrul Nabil Khairul Anwar. 22 pelumba yang akan memulakan hit yang pertama ataupun bagi hit A ini dalam mencari kedudukan untuk meneruskan persaingan mereka ke perlumbaan akhir nanti. Muhammad Fahmin Abdul Muttalib di mana menyaksikan untuk kedudukan musim 2025 ada satu kemenangan yang berjaya dicatatkan oleh Fahmin Muttalib, iaitu kemenangan pada perlumbaan pusingan yang keempat. Dia berada di kedudukan yang kedua keseluruhan dengan 86 mata. Persaingan di antara Fahmin dan juga Muhammad Amirul Afiq Ahmad Solihin, dengan Amirul Afiq memungut 104 mata, memenangi 3 perlumbaan untuk musim 2025 ini. Muhammad Amir Ashraf Muhammad Azman, kita perhatikan pada ketika ini dengan dia memenangi perlumbaan di Sepang ini pada perlumbaan pusingan yang pertama, iaitu di litar Sepang Utara. 12 adalah Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin, dengan menyaksikan dia gagal untuk melayakkan diri pada perlumbaan yang terakhir di Kuala Terengganu. Pencapaian yang terbaiknya adalah di kedudukan yang keempat juga di litar ini pada perlumbaan pusingan yang pertama. Dia di kedudukan yang ketiga dengan mengutip 16 mata. Nur Ahmad Faris Nazrin, kita saksikan ini. Pelumba-pelumba akan bersedia untuk formation lap sebelum akan kembali semula ke kedudukan grid masing-masing bagi memulakan grid A untuk kali ini. 18 pelumba
yang akan mara ke perlombaan akhir nanti. Sambil Azrul Effendi Hadi pula berlepas dari pit dengan menyaksikan untuk Azrul Effendi mengharapkan kali ini akan lebih baik untuknya. Dia yang berada di kedudukan yang ke-17 keseluruhan 3 perlombaan yang terakhir. Menyaksikan dia gagal untuk mengutip sebarang mata selepas gagal melayakkan diri ke perlombaan akhir pada pusingan yang ke-3 dan juga yang ke-5. Maka sebarang mata di perlombaan pusingan yang ke-4, 10 mata pada perlombaan yang pertama di Sepang dan juga 5 mata yang dikutip di perlombaan pusingan yang ke-2. Nampaknya keadaan cuaca yang baik, Daniel. Yeah, the weather's looking good. Forecasts are looking pretty clear. It's not too hot. Yesterday was blazingly hot, but today we're looking like we're going to get properly nice dry temps all the way around. Good for racing, and it will be a proper battle. We're going to see a group. We're going to see a large group. But can Famin and the front runners break away? We saw this in every other round. They break away and have their front group. Will it happen this time round? Balik semula ke kedudukan grip masing-masing untuk mereka memulakan dan melengkapkan 5 pusingan untuk hit A ini. Yang penting adalah memastikan kedudukan 18 terbaik dari 22 pelumba di litaran Sepang ini untuk perlombaan akhir nanti. 36 tempat ataupun kedudukan grip yang ditawarkan untuk memulakan saingan. Jauh di belakang sana untuk semua pelumba bersiap sedia bagi mereka dilepaskan dengan 5 pusingan. Akan 5 lap yang akan mereka lengkapkan 8 selekor kesemuanya untuk setiap pusingan. Satu permulaan yang kita saksikan di bahagian hadapan itu. Famin berada di sana. Begitu juga dengan Ashraf untuk memasuki selekor yang pertama dan juga selekor yang kedua ini. Antara ada beberapa kawasan tumpuan yang perlu mereka berhati-hati di litaran Sepang Selatan ini, antaranya di turn 5, turn dan 5, 3, 5 dan juga 8 yang mungkin akan memikirkan sedikit cabaran seperti mana yang kita pernah katakan tadi baru saja diperkatakan dan seorang pelumba Alan Harris Herman yang gagal untuk mengawal jenteranya. Yeah, it's unfortunate for Alan Harris. He's out there early and I don't think there's going to be a chance for him to recover and make the time back. Let's see what happened. This was at turn 3. Oh yeah, just picked the bike up. Didn't see that the rider was in that line, and yeah, it was just a racing incident. But now we keep on going forward. Amir Ashraf, we had a great breakaway. Now it's switched up again. Amir Ashraf, we're getting way wide. This is what we usually see from Amir Ashraf. Just a bit too aggressive early on, and he loses that front position. He started off well, but he's looking a bit nervous again. Famin at the front and trying to make a breakaway. Behind him, Hafinaz, Muhammad Ali and Ahmad Shamil. Akmal in company. Ahmad Shamil is going to have a look on the inside at turn 2, and he does have a look on the inside through the slipstream, and he makes that line stick. Hafinaz attacking as well on the inside of Famin. Famin yang memulakan saingan ini di petak utama kini masih lagi berada di hadapan untuk memimpin perlombaan. Tetapi ada persaingan yang nampaknya di situ. Kita perhatikan masuk dari bahagian dalam Hafinaz Muhammad Ali untuk cuba melepaskan diri. 3 pelumba yang berada di depan meninggalkan satu lagi kelompok besar di bahagian belakang, tetapi 3 pelumba ini yang berjaya untuk melarikan diri memasuki di lap yang kedua dengan memperlihatkan di sana Famin
nampaknya konsisten untuk berada di hadapan. Dan di kedudukan yang kedua di situ Hafinas Muhammad Ali, Syamil di kedudukan yang ketiga. I'm not sure wide again at the last turn. He's just pushing way too hard. He's getting really messy lines right now. Harith Rosmaza had an amazing start. He had an unfortunate technical issue in qualifying yesterday early on. He's made up all the way to 7th now from 18th on the grid. But at the front, it's a battle of this trio here. Famin, so Syamil Akmal and Hafinas. Famin takes back in the first place, but goes a bit wide. Hafinas going to go try on the inside. Unable to get that drive. So it looks like the battle of the front three for the remaining 3 laps. And then the group behind. Oh, yeah, there we go. Amir Ashraf is down. This is what it looked like that would have happened. He was just pushing way too hard. He was going too aggressive. And that's what happens. It's only the heat, and he was pushing as if it was already a race. And now Amir Ashraf will be at threat of not making on the grid. He's down in 21st behind Fakhrul Fikri. Dia dengan 3 lap yang terakhir, apakah sempat untuk dia mengejar untuk setidak-tidaknya berada dalam kelompok 18 pelumba yang terbaik bagi perlumbaan akhir, untuk mara ke perlumbaan akhir nanti. Tetapi pada ketika ini Famin Syamil nampaknya yang melakukan catatan masa terpantas di litar dengan 1 minit 23 pada 2.90 saat. Dan Famin terus mengekori. Di sini adalah di kelompok pertengahan untuk Mutakin yang berada di kedudukan yang ke-5. Syamil tempat yang pertama, Famin 2, Hafinas di kedudukan yang ketiga. Masih lagi tidak berubah kedudukan 3 pelumba di hadapan. Dan Nur Ahmad Faris nampaknya cuba untuk mengejar bagi merapati kedudukan 3 pelumba di hadapannya dengan 2 laps yang tinggal. Dan Amir Ashraf, kita perhatikan dia berada di kedudukan yang ke-19. Jadi mungkin ada peluang untuk dia mencari tempat dari perlumbaan akhir nanti. Ini perebutan di kedudukan yang ke-4 yang diketuai oleh Nur Ahmad Faris dengan membabitkan 6 pelumba yang berada di kelompok yang kedua untuk mereka mengejar kedudukan 3 pelumba yang berada di hadapan. I just saw Danish Fitri earlier at turn 1 on this lap go over the grass. I think the officials will have a look at that. We've had controversy in the past in regard to riding on the grass in these underbone bikes, and yeah, it's just a bit dangerous that. So as of right now, it's still the front trio as we enter into the final lap. And on the previous lap, Amir Ashraf did make his way up into 19th, but he's too far to make it into catch Harith Rosmaza. Harith Rosmaza dropped all the way to 18. So what happened to Harith Rosmaza? He was fighting all the way up into a good position. So something's happened to Harith Rosmaza on the Voj. This is the battle behind. And there's an aggressive lunge on the inside. I think that's Alaf, but he goes a bit wide there, turn 2. This is a good battle coming up. Emi Nordin had another great start as well. Emi was all the way down in 22nd. He's up into 10th. On the inside, Afinas of Famin Mudalib. Oh, someone's gone down there at turn 2. Someone at the back has just gone down. I'm not sure, but it looked almost like the bike of... Yeah, Azrul Effendi. There we go. That's unfortunate. Azrul Effendi. Drama at the start for him, and then drama now. Malang untuk Azrul Effendi Hadi yang terjatuh di lap yang terakhir ini, tapi itu tidak mengganggu kedudukan 3 pelumba di hadapan untuk mereka menuju ke seleko yang terakhir nanti. Kita perhatikan di sini untuk memasuki seleko yang terakhir, Famin, Hafinas dan juga Syamil yang akan menuju ke garisan penamat. Cuba dari bahagian dalam di situ dia tertuju 3, tetapi yang lepas adalah Syamil untuk menamatkan saingan di kedudukan yang pertama. Diikuti Hafinas di kedudukan yang kedua. Famin di tempat yang ketiga. Untuk Famin Abdul Muttalib
Saingan di mana nampak bersentuhan di antara kedua pelumba tersebut untuk perebutan menuju ke garisan penamat, dan kesempatan itu kita perhatikan diambil dari bahagian 2 oleh Syamil untuk dia mengambil laluan yang berbeza. Hampir-hampir bersentuhan di antara Hafinas dan juga Fahmin Abdul Muttalib, dan itu memberikan kelebihan untuk Syamil meloluskan diri dan seterusnya memenangi hit A ini. Saingan yang sengit terutamanya membabitkan 3 pelumba di hadapan, sebelum kelompok yang kedua membabitkan 6 lagi pelumba, termasuklah Ala Farul Nizam, Afan Fakri Razi, Mutakin Madin, Ahmad Faris. Daniel, di mana tempat yang keempat adalah Muhammad Alaf Khairul Nizam. Kemenangan AA untuk Ahmad Syamil, Akmal Jamaluddin untuk mengatasi Muhammad Hafinas Muhammad Ali di tempat yang kedua. Ketiga adalah Muhammad Fahmin Abdul Muttalib. 4 Muhammad Alaf Harun Nizam. 5 Muhammad Afan Fakri Razi. 6 adalah Nur Ahmad Faris Nazrin. 7 Muhammad Mutakin Madin. 8 Muhammad Yusdianil Hakim Muhammad Fairuz. 9 Muhammad Danish Fitri Aimizan. 10 Muhammad Emi Nordin Ahmad. Dan Danish Hakimi Mahadi di tempat yang ke-11. Muhammad Syafiq Aiman Badrul Kamal Adli 12. Nur Fakrul Adab Nur Farizal 13. Muhammad Kharul Afif Muhammad Khazali 14. Dan 15 adalah Muhammad Huzani Mahmud. 16 Muhammad Irfan Adnan. 17 Muhammad Amir Ashraf. Muhammad Azman berjaya untuk meletakkannya di kedudukan 17. Dan Muhammad Haris Rozmaza di kedudukan ke-18. Jadi Fakrul Fikri Abdullah, Azrul Effendi Hadi, Alan Harris Herman yang terjatuh di lap yang pertama, dan Muhammad Fakrul Nabil Khairul Anwar adalah pelumba yang tersingkir, gagal untuk mara ke perlumbaan akhir nanti. Syamil, pertama sekali tahniah dapatkan P1 untuk hit kali ini. Apa yang Syamil buktikan tadi adalah kalau dekat litan antarabangsa Sepang ni, keluar selekon last, kalau duduk depan memang bahaya. Kalau memang dekat belakang akan dapat safe shield. So boleh ceritakan sikit macam mana taktik tadi bila battle antara 3 orang, and Syamil akan menggunakan taktik yang sama ataupun taktik yang lain nanti? Pertama sekali saya bersyukur kepada Tuhan. Alhamdulillah syukur. Tadi saya hanya follow saja sebab saya tahu kalau saya keluar last corner, saya akan kena potong di finishing. Dan saya mungkin akan gunakan strategi yang sama daripada di race petang nanti, strategi yang tadi. So litan Sepang ni memang berbeza dengan pusingan sebelum ni, sebab ya litan Sepang yang ni memang panjang lebar. So apa challenge yang paling besar dekat Sepang ni kalau berbanding dengan track kecil? Bagi saya challenge dekat track ni agak susah daripada segi kelompok lah. Terlalu besar kelompok, dan itu challenge bagi saya. Terima kasih Syamil, good luck untuk race nanti.
Berdua lagi pelumba akan turun ke litar untuk melengkapkan hit B, di mana menyaksikan 18 lagi tempat yang akan ditawarkan untuk mereka meneruskan perlombaan di saingan akhir nanti. Dan dalam hit B ini akan melibatkan pendahulu keseluruhan kejuaraan ini, di mana akan menyaksikan Amirul Afiq, Ahmad Salihin. Di antara pelumba yang akan kita berikan tumpuan nanti di grade permulaan. Amirul Afiq yang setakat ini mengumpul 104 mata. Dia berjaya untuk melakukan kemenangan pada perlombaan pusingan kedua, 3 dan juga 5. Dan kedudukan podium di pusingan yang keempat dengan penamat di tempat yang ketiga. Jadi kedudukan grade untuk hit B, Muhammad Zaki Zamri akan berada di petak pertama, Muhammad Syafiq Ashraf Zamzam di petak yang kedua, Sani Irfan Safrizan 3, Muhammad Syafiq Nazrul Abdullah 4, Muhammad Suadi Ali Rahmat 5, dan 6 adalah Muhammad Haziq Rosmaza. Kicking off row 3 in 7th is Muhammad Osama Muhammad Narzam. In 8th is Muhammad Azri Haris Abdul Fattah. 9th is Muhammad Fadarin Iskandar. Mawun Loon in 10th. 11th Muhammad Kanafi Kamaruddin. 12th is Muhammad Amirul Afiq Ahmad Solihin. 13 Muhammad Yusuf Izzat Zarizal. 14 Muhammad Arik Ilman Muhammad Anan. 15 Muhammad Alif Aiman Tubiran. 16 Muhammad Syafiq Zulkifli. 17 Raja Nazrin Raja Azwan. 18 R Suresh Raja Manikam. In 19th is Muhammad Fazli Mahmud. 20th is Aiman Hakimi Harul Saleh. 21st Harul Zawir Harul Fauzi. And completing 22 riders, Adam Mukris Sharom. Menarik untuk melihat Muhammad Amirul Afiq pendahulu keseluruhan akan bermula di petak yang ke-12, dan Muhammad Zaki Zamri pelumba yang akan berada di petak yang pertama. Zamri di tempat yang ke-11 dengan 21 mata. Dia mengutip 9 mata pada perlombaan di pusingan yang ke-5. Sani Irfan yang baru saja kita saksikan sebentar tadi dengan pencapaian terbaik di pusingan yang keempat untuk Sani Irfan Safrizan yang menamatkan saingan di kedudukan ataupun mengutip 11 mata pada pusingan yang keempat tersebut. Syafiq Nazrul di petak yang keempat. Dan 52 adalah Muhammad Amirul Afiq Ahmad Salihin. Ini adalah pelumba tumpuan kita untuk Muhammad Amirul Afiq Ahmad Salihin yang memenangi perlombaan di pusingan kedua, 3 dan juga 5, untuk dia meninggalkan Muhammad Fahmin Abdul Muttalib di kedudukan yang kedua. Muhammad Aziz Rosmaza akan berada dengan menyaksikan untuk Muhammad Aziz Rosmaza tentunya cuba setidak-tidaknya bagi mendapatkan mata dalam perlombaan kali ini. Dia masih lagi gagal untuk memungut sebarang mata setakat ini selepas 5 perlombaan, dan gagal untuk layak pada pusingan yang keempat. Tidak bermula bagi perlombaan di pusingan yang ke-5. Lap untuk para pelumba.
Irfan berada di petak yang kedua. Syafiq Nazrul di petak yang ketiga. Nurul Afiq Citra 52 dia di petak yang keempat. Ada Surah Maza di petak yang kelima. Dan juga dilengkapkan barisan yang kedua adalah Mat Fadrin Iskandar di petak yang ke-6. Sorry, I was just looking at the clouds in the background. I was about to mention that I saw dark clouds around, and not to be the bearer of news that may concern people, but yes, we have some clouds collecting around. There's precipitation collecting around, which means Sepang can be Sepang once again and suddenly deliver us a downpour. For now, it is dry. Dah Sepang sukar untuk dijangka, terutamanya keadaan cuaca di litara Sepang ini. Ini boleh berubah dengan cepat pada kita menjangkakan perlumbaan di litar yang kering, tetapi ini bukanlah jaminan. So here we go. The riders arrive on the grid. Zaki Ahmad, once again, brilliant on the Vogue FR 150 at Sepang. In round one, Zaki Ahmad took it to the front for qualifying as well. Didn't piece it together for the race, but on that one fast lap, he managed to make it stick. And this time round, he's looking to do it again. Can Zaki Ahmad bring that Vogue to glory? Green flag waves behind. We're looking for 18 riders. 3 red lights, and they're off. Zaki Ahmad, a decent start, but from second, it's a good one as well. Side by side with Sahadi Ali Rahman. Ali Rahman does make it even further, so he goes into the lead with confidence, but everyone's going to be looking for that inside line as they try to make their way into turn 2. Oh, Sahadi tried to be defensive, but threw his Shafiq Nazrul into the lead as they make their way around, and oh, that's aggressive there by Sahadi. Turn 1 dan juga turn 2 dan jentera 43 Hanafi Kamarudin yang nampaknya berdepan dengan masalah. Namun begitu di hadapan Syafiq Nazrul Abdullah yang berjaya untuk menempatkan dirinya di hadapan sekali, meninggalkan pelumba-pelumba yang lain cuba masuk dari bahagian dalam. Cantik dengan tindakan yang baik di situ. Bukan Sani Irfan Safrizan dan seorang lagi pelumba yang nampaknya berdepan dengan masalah. 4 jentera bersaing di bahagian hadapan ini. Ada hampir 5 di situ untuk mereka menuju ke turn 8 bagi melengkapkan lap yang pertama ini dengan kedudukan di bahagian hadapan Sani Irfan Safrizan yang bermula di petak yang kedua. Persaingan hebat di antara Sani Irfan dan juga Zaki Ahmad, tetapi Suhadi Ali Rahmat tiba-tiba muncul untuk berada di tempat yang pertama. Satu pertukaran yang sangat pantas membabitkan pelumba-pelumba di hadapan kerana Syafiq Ashraf juga terlibat. That's a big correction for myself. It was Sunny Irfan with that monster of a start early on. Suhadi there, his teammate, pushing through and went super wide out of turn 2. At the front now, it's Azri Haris onto the grass there. It's getting really dicey. Fadrin Iskandar, I think it was trying to make a way around. Nearly lost it altogether. Let's see what happened at turn 2. Suhadi opened the taps very early, kept the bike planted, but ultimately went super wide. Suhadi still in the lead now. This is the experience of the 2006 expert champion. The back of the front, it's Shafiq Ashraf now. Shafiq, oh, this is a bigger group. In the group for the A, we saw 3 riders at the front. We're seeing close to, I think, 10 riders now in this one. Itu perbezaan yang ketara untuk hit B kali ini. Oh, ada seorang pelumba nampaknya yang terbabas di turn 8 seleko yang terakhir. Fadrin Iskandar, I think that is,
48. Oh, Fadrin. Di sini Suhadi Ali Rahman memimpin pelumba-pelumba yang lain, tetapi persaingan yang agak menarik diberikan Syafiq Ashraf di turn 1 dan juga di turn 2 ini agak mencabar kerana laluan itu agak sempit dengan kelompok pelumba yang ramai. Keberanian untuk masuk di bahagian dalam itu yang akan memberikan kelebihan, dan kebiasaannya akan ada pelumba yang tersasar apabila cuba keluar dari turn 2 ini. Oh, look at the way Suhadi opens up the gas at turn 2. No one else can do it like him. That's experience. He understands the surface. Oh, Suhadi goes down. Suhadi down at turn 3. And that is such a shame. He was riding so well twice. He did a brilliant line at turn 2. But ultimately just asking too much from the bike at turn 3. And he's got so much work to get that bike back into position. He's going to be behind Fadrin Iskandar, who crashed out on the lap before and is down in 19th. Oh, drama. Absolute drama in the Petronas Mam Cup. Adakah dia boleh untuk meneruskan perlombaan, dan paling penting akan berada dalam kelompok 18 pelumba terbaik, dan itu memberikan ruang kepada Syafiq Nazrul yang untuk melepaskan diri berada di hadapan. Sebelum ada 4 pelumba di belakangnya yang bersaing rapat untuk menuju ke turn 1. Kita perhatikan Muhammad Haziq Rosmaza yang berada di kedudukan yang kedua untuk berada di belakang Syafiq Nazrul. Menuju ke turn 2 agak mengecewakan, terutamanya bagi Muhammad Suhadi Ali Rahman. Here's what happened. Suhadi just pushing on a slightly wider line, opened the gas and the rear just went away. He was just asking too much from those tires, and oh, what a shame. A rare mistake from Suhadi. And championship-wise, you'll have to imagine that dropping points at this stage of the season, that's going to really put a huge dent. And yeah, Suhadi, what a shame it was. He's riding so well. But now, with the heat, Syafiq Nazrul trying to put a bit of a daylight between himself and the group behind, and he's managed to keep that gap nice and steady. But he has to hold this on for another 2 laps. Not going to be easy at Sabang by Syafiq Nazrul. Looking like he's found a bit of form since we've reached midway through the season. Syafiq Ashraf, he's not going to try and let this one go. Zaki Ahmad there as well, trying to push on forward. Sunny Irfan, one-make champion last season, will be looking to make his way up. Kerana sebaris pelumba-pelumba ini sebelum tindakan Syafiq Ashraf untuk mengambil di laluan luar menuju ke selekor 1 dan juga 2. Antara cabaran 2 ini adalah ruang itu agak sempit, tetapi di turn 3 mereka perlu berhati-hati, terutamanya ketika cuba membuka throttle, dan dalam keadaan di turn 3 itu jika tidak berhati-hati, di situlah kebiasaannya pelumba yang akan melakukan kesilapan ini di selekor ini menuju ke selekor yang keempat. Just looking at championship-wise for Suhadi, this is such a shame for him. DNF round 4, DNF round 5, and it'll be a DNS for round 6. 3 rounds, not scoring any points. Riders behind him are going to catch up, and the gap to the top is going to start increasing. But now this is the final lap. They make their way around into the final turn. You can see there, wide line being attempted by Azri Haris. That's a risky maneuver going to the final turn. Leading the way side by side, actually, Syafiq Nazrul and Syafiq Ashraf. Syafiq Ashraf gets the drive. Zaki Ahmad behind the pair of them. It's a battle for slipstream. Will Syafiq Nazrul make it past? Syafiq Ashraf holds on for first place, and he finishes on top. Syafiq Nazrul finishing in second. Zaki Ahmad third in the heat. And fourth is Azri Haris with the fastest lap of the heat. And oh, cinema in this one. Sunny Irfan, who had a great start in the very first opening, finishing down in 6th. Maybe Sunny Irfan's just thinking to not push too hard and save it all for the race. The final race, that's the most important one. Fadrin Iskandar, who crashed out, does make it across in the top 18, actually. Yeah, it seems only 18 riders finished, so
want to finish the heat will make it to the grid. That's 18 riders from the A, 18 riders from B to form up a 36 rider grid. The final race later this evening. Amir our championship leader, was down in 8th. Something is not going right for Amir He was confident and strong through every round, but this time in Sepang, it's just not coming together. This is what the results look like for the Petronas Sprinter Pro Cup for the heat in the B grouping. Mama Shafiq Ashraf winning this one. Shafiq Nasrul in second. Third, Zaki Zamri on the Voj. Fourth is Azri Haris Abdul Fattah. Fifth is Hasik Rosmaza. Sixth is Sani Irfan Safrizan. Seventh is Mama Osama Muhammad Narzam. Eighth is Amirul Afiq Ahmad Solikin. 9th is Mawun Lun. 10th is Alif Aiman Tumiran. 11th Adam Mukra Sharom. 12th is Mama Yusuf Fiza Zarizal. 13th Mama Shafiq Zulkifli. 14th Ayman Hakimi. 15th is Suresh Raja Manikam. This is the first time he'll be appearing into the final race, so good to see that. 16th is Rajan Nasrin. 17th is Fadrin Iskandar. 18th is Fazli Mahmoud. Harozawer, the first out from the final race, and Saudi Al-Rama with that crash. Hanafi, Kamarudin, Afrik Hilman as well. All not making the cut for the final. So a dramatic appetizer for the action on race day for round 6 of the Petronas Mam Malaysian Cub Prix at the Litar Antarabangsa Sepang. And a quick shout out to all the fans in the stands for joining us for a great race weekend here. And we're going to head down to Izwan, who will interview the fastest from the heat, Shafiq Ashraf. Jadi Tanah Syafiq, untuk kemenangan pada heat B ini, jadi melihat kepada persaingan begitu ramai ataupun kelompok besar menuju ke garisan penamat, bagaimana strategi anda pada perlombaan tadi? Untuk strategi kita memang dah planning, cuma dengan teammate saya try ambil kedudukan depan. Alhamdulillah untuk teammate P1, untuk saya pun P1. So untuk final nanti saya try the best lah untuk dapatkan podium. Nampak banyak pelumba berdepan dengan masalah, terutamanya di turn 3. Banyak kemalangan yang berlaku di situ. Jadi apa pendekatan anda untuk menuju ke turn 3 tu? Untuk turn 3 ni bagi saya safe je lah, atas sebab track ni track besar. So rider kena guna mindset dulu bergerak. Okey, terima kasih. Good luck untuk race nanti. Okey, terima kasih.
Now we roll into the shootout for the CP1-5. Only one shootout this time, due to us having enough grid slots for all the riders in this class. Adibar shot there. Look at that, tucking in. What a great shot this is from the onboard of Emil Izar. You can see how Adib just trying to gain an advantage there in the slip behind Emil. Ultimately unable to best that CKJ machine. Adib a bit earlier on the gas, but had to make a correction. Izam there just a little bit further in front. Shamil in front of Izam. So this is interesting now. The two championship contenders riding together. Shamil, of course, trying to defend his title. Izam trying to make amends for what happened last season, just falling short towards the end. Look at this shot. Adib just stuck to the rear of Emil there. Emil knows that Adib is right behind him, so he'll be aware that Adib might get a good run into the final turn out onto the front straight. Menariknya untuk perlombaan bagi CP125 ini, selepas 5 perlombaan Danny, kita menyaksikan ada 5 pelumba berbeza yang memulakan perlombaan di petak utama. Dengan Abdullah Qayyum pada perlombaan yang pertama, Idhan Hakimi, Farish Ikmal, Adib Ashraf dan juga yang terakhir adalah Izam Ikmal Izamli. Apakah kemungkinannya kita akan menyaksikan pelumba seorang lagi pelumba berbeza, pelumba yang ke-6 akan memenangi pole untuk berada di peta hadapan perlombaan nanti. Tetapi setakat ini Izam Ikmal dengan 1 minit 20.611 saat yang dicatatkan oleh Izam, pemenang perlombaan di Ditar ini pada musim lalu. Dia mencari kedudukan pole yang keduanya musim ini dan juga kedudukan pole yang ke-7 dalam keriernya di CP125. Izam setting the pace early on. Shamil was in front of Izam. They're not really trying to have formation riding here. The group behind them, though, looking like a fast one. Adib, Emil, Idlan Hakimi, so does Haile Ashraf. They have a good chunk of slipstream around them. Izam just had the fastest first sector. Izam might be looking at a very low 120 coming up. Might even be a 119, like a higher 119 perhaps. Izam's in front of the group that we're watching here. Izam should be coming across the line right about now. Let's see what Izam does. 120.5. What about this group with the huge slipstream? Idlan, oh, what a shot this one is. But none of them actually go up. It's just the improvements, but everyone more or less in the same position, just getting a bit in the way of each other. Adib now finally makes his way to the front. Farid Hakimi, he's in this group as well. Syamil Amsyah di tempat yang kedua dengan 1 minit 20.4875 saat, yang mana dia mencatatkan masa terpantas semalam di sesi kelayakan dengan 1 minit 19.580. Jadi masih lagi ada ruang sebenarnya untuk catatan masa yang lebih baik mampu untuk dilakukan, terutamanya bagi Syamil Amsyah Muhammad Effendi, yang mana pada ketika ini dia dalam kedudukan untuk mengejar Izam Ikmal yang merupakan pendahulu keseluruhan selepas melengkapkan 5 perlombaan. Jadi Syamil Amsyah yang menangi perlombaan pada pusingan yang kedua, tetapi momentum itu ada pada Izam Ikmal selepas Izam menangi 2 perlombaan yang terakhir di pusingan 4 dan juga di pusingan yang ke-5. Tekan kepada catatan masa yang dilakukan Syafiq Zarik di kedudukan yang ke-9. Izam dan Syamil masih lagi di belakang Izam Ikmal dengan kedua terpantas, tetapi dia berjaya memperbaiki catatan masa yang dilakukannya untuk 1 minit 20.583, perbezaan 0.052 saat di belakang Izam Ikmal. Shamil in the last lap sets a really good first sector, but without slipstream in sector 2, it was really difficult for him to make that time stick. 0.052 off the time of Izam, and entering turn 2, you could see how Shamil was
pushing so hard. He's really getting on the limits. I think the temperature is really hot, and that's what's really making them struggle to find those 119s. When it gets a bit too hot, the bikes will struggle to perform a little bit. Suspension starts to suffer, the oil starts getting a bit thinner and more viscous, so the bike starts bouncing around. At the last turn especially, it can be very unsettling. Even the bike, the oil temperatures start going really high, and again, because the oil gets so thin, the bike's not really pumping at its best performance. Izam has just set the fastest first sector. This should be a 119 or a very low 120 coming from Izam Ikmal. What's it going to be for Izam as he comes across the line? 119.795 for Izam Ikmal. And at this very moment, he might run away with pole position. Farid Hakimi there. A bit of... looks a bit like he's in discomfort, or he's trying to... Yeah, he's trying to ask Shamil there to keep on leading the way. He wants a little bit of a tow from Shamil Amshar. This could be the 31 Racing tactic. They want both bikes to be in the best position possible, so... Oh, but it looks like Shamil's not interested in teamwork. Shamil is not interested in helping his team. Look at that. Yeah, you can see Farid Hakimi that he wasn't happy. He's not happy about this. This is interesting. Usually you would see teammates helping each other in these situations. But Shamil, not too interested in sitting around with Farid Hakimi. Menarik kerana Farid Hakimi berada di kedudukan yang ke-6 terpantas. Jika mereka boleh, mungkin untuk bekerjasama dalam dua rakan sepasukan itu, mungkin boleh menempatkan dua jentera tersebut di barisan hadapan. Itu yang akan memberikan sedikit peluang pada perlombaan akhir nanti. Dan Izam yang mengekalkan kedudukan dengan 1 minit 19.795 saat. Biarpun catatan masa yang terakhirnya tidaklah begitu baik, dan Shamil Amshar juga gagal untuk memperbaiki catatan masa tersebut. Kita ada kira-kira 60 saat yang terakhir untuk menamatkan sesi shootout ini bagi CP 125, di mana Izam, Shamil, Idlan, 3 pelumba yang berada di barisan hadapan untuk seketika, di mana kedudukan Idal Hakimi dengan 1 minit 20.4805 saat. Kita bacakan Alif Daniel yang berada di kedudukan yang ke-8 dengan 1 minit 21.518. 3-4 pelumba yang melakukan catatan di bawah 1 minit 21, di mana hanya Izam pula yang hanya menjadi pelumba tunggal yang berada di bawah catatan 1 minit 20. Jadi kedudukan Izam dia di sektor pertama nampaknya lebih pantas. Untuk saat yang terakhir ini, kita perhatikan masa yang akan dilakukan di sini. Untuk peluang yang terakhir, Izam adakah dapat memperbaikinya? Ya, 1 minit 19.260. Dijangka itu tidak akan menggugat kedudukan Izam. Shamil berjaya memperbaiki catatan masa dengan 1 minit 19.996 untuk berada di kedudukan yang kedua. Dan Hairi Ashraf Mahmud di saat akhir naik ke tempat yang ketiga dengan 1 minit 20.449, menolak Idlan. Bukan sahaja jatuh, tetapi Idlan di kedudukan yang kelima apabila dia turut dipintas oleh Arash Tsunami yang naik ke tempat yang keempat dengan 1 minit 20.474 saat. Namun begitu, pendahulu keseluruhan itu Izam Ikmal yang nampaknya membuktikan kenapa dia berada di kedudukan teratas, kenapa dia berada selaku pendahulu keseluruhan selepas 5 perlombaan, di mana catatan masa terbaik dari Izam Ikmal Izambi 1 minit 19.260 meletakkannya di kedudukan pole buat kali yang kedua untuk musim ini dan yang ketujuh dalam karirnya di CP 125 untuk Izam Ikmal Izamli. Shamil Amshar di tempat yang kedua
Kari Ashraf Mahmud di kedudukan yang ketiga. Arash Tsunami akan menuju empat. Muhammad Ida Hakimi akan bermula di petak yang kelima. Adib Arsyad, Muhammad Isam 6. Emil Izha Izwan 7. Dan Muhammad Alif dan Muhammad Asri. Jadi ke-8 terpantas. 9 adalah Muhammad Farid Hakimi Farid Sazli. Dan 10 Muhammad Syafiq Izzarik. Izam, pertama sekali tahniah dapatkan P1 untuk sesi shootout kali ini, dan dengan lap record yang terbaru 119.2. So boleh ceritakan sikit macam mana untuk shootout tadi, dengan apa taktik yang Izam pilih untuk shootout, dan juga sekarang ni Izam bermula dari P1, more pressure ke less pressure? First of all, saya ingin mengucapkan terima kasih pada tim. Kita cuba banyak setup, dan terima kasih juga pada Bulan Bintang percayakan saya pada round ni. And tadi sangat suka bagi saya untuk buat lap time, sebab kita dekat show up pun 10 orang je. So tak sangka yang saya boleh pecahkan rekod Muhammad Firdaus Hamdan, teammate saya tahun lepas. Sorry Daus. So pada first tadi keluar, saya just plan dengan teammate saya email, tapi tak menjadi nampaknya. So saya just buat pace seorang-seorang. Saya nampak Syamil dengan Farid Hakimi lead. Diorang agak strong juga, ada pace dekat sini. Tapi saya just fokus dengan riding saya. Pada masa yang sama, kita just set up untuk race. Sebab Sepang ni adalah track yang besar. Semua orang boleh menang, even duduk last pun boleh menang. So saya tak terlalu pressure, tapi saya happy dengan pole position sambil-sambil pecahkan rekod lap time dekat sini. Thank you. So in terms of tactic kan, so biasanya kalau kita tahu duduk kat belakang tak impossible. Macam Izam pernah buktikan, kalau start dari belakang pun boleh sampai ke depan. Tapi now since starting dari pole, adakah perlukan taktik yang berbeza? Maybe dengan rakan pasukan ataupun taktik yang sendiri? Saya harap teammate saya lebih membantu saya pada race kali ini, sebab memang kena ada strategi dengan teammate. Sebab track ni sukar untuk lead seorang-seorang. Saya harap saya boleh terlepaslah dekat race nanti. Terima kasih Izam, tahniah, good luck untuk race nanti.
Kita berikan perhatian dan juga tumpuan untuk Super Bowl CP 150. 10 pelumba yang akan keluar untuk melakukan catatan masa terpantas. Pelumba yang pertama adalah Muhammad Syafiq Rasul, di mana pada sesi kelayakan semalam dia melakukan 1 minit 16.296 untuk menempatkan diri dalam kelompok 10 pelumba terpantas dan layak ke Super Bowl kali ini. Mana Syafiq Rasul untuk TKR Racing Team yang mana menyaksikan bagi pelumba ini tentunya cuba untuk mendapatkan catatan masa yang terbaiknya bagi memastikan dia boleh menempatkan diri dalam kedudukan di kelompok hadapan selepas terutamanya 3 perlumbaan yang terakhir dia gagal untuk mengutip sebarang mata. Jadi kita perhatikan kepada catatan yang dilakukannya 1 minit 17.764 yang dilakukan oleh Syafiq Rasul akan menjadi aras terutamanya untuk menuju ke oleh pelumba-pelumba lain selepas ini. Not a bad time at all from Shabir Russell to set the benchmark 117.764. Here comes Cosma Daniel now. It's the out lap and then straight away onto the hot lap. Green flag indicates that his timing has begun, and here comes Cosma Daniel. The struggle in Super Bowl and Sepang is that you have so much wind resistance. There's no slipstream that you can play around, and you have to make it a perfect lap in a track that's so demanding of the tires and the bike. Cosma taking a slightly wider line around turn 2, maybe just to benefit a bit more roll as he gets speed running down into turn 3. Cosma there, tucking in, checking his meter, just making sure everything's running correctly. On turn 3, looking neat for Cosma. It's a very neat looking lap. Cosma's riding style has evolved from the all-out aggression into this smooth blend of brilliance and just trying to all together for a fast one now. It's going to be tough to beat the CKJ bikes around here. Fiza Rofa as well, another one on TKKR who's been mega impressive. Cosma through sector 1, he's up by 0.284. A bit of chatter from the front end of Cosma there. That will be an area of concern the last turn, turn 8, but here comes Cosma now tucking in to make it across the line. What's it going to be as he comes across? 117.4. Cosma goes up into provisional first, but will it be enough for now? Cosma will be looking for a good result here. 117. I just don't know if it's going to be enough. Karakir Aziz and Afif, who will be looking for 116s. Faiz Zikri, pelumba yang ketiga untuk melakukan catatan masa bagi Super Bowl ini. Jadi masa terbaru yang perlu diatasi adalah 1 minit 17.448 saat dari Faiz Zikri yang dilakukan oleh Cosma Daniel sebentar tadi. Kita bermula untuk catatan buat Faiz menuju ke selekor 1 dan juga 2 dari Faiz Zikri. Dia akan melepasi selekor 1 dan kini akan membreak serta masuk lepas ke selekor 2. Cuba untuk mengambil sedikit di bahagian luar di situ untuk mencari momentum dan menuju ke selekor 3 dengan di sektor yang pertama sebentar tadi. Cosma ternyata memiliki kepantasan di sektor yang pertama. Apakah itu akan mampu dapat diatasi oleh Faiz Zikri kali ini? Itu akan menjadi sasarannya terlebih dahulu dan boleh melihat apakah dia mampu untuk memintas catatan masa keseluruhan yang dilakukan
oleh Kasma Daniel. Bertekan kepada cara tunggangan yang ditampilkan oleh Faiz Zikri dengan sektor pertama perbezaan 0.281, tetapi dia lebih pantas untuk jika dibandingkan dengan masa yang dilakukan oleh Syafiq Rasul di sektor yang pertama tadi. Dan di manakah kedudukan Faiz Zikri, apakah dapat memintas Kasma Daniel dengan tempat yang kedua, perbezaan 0.215 saat untuk Faiz Zikri. 1 minit 17.663. Jadi dia berada di hadapan Syafiq Rasul walaupun gagal untuk memadam catatan masa yang dilakukan oleh Kasma Daniel. Yeah, not a bad time at all from Faiz, and you can see the celebrations there. Just for reference, the fastest ever Super Bowl time in this layout was by Akiraziz at 1:15.4. The rest all in the 1:16. So realistically, 1:16 will be the upper benchmark we're looking at. But the regulations changes over the years might play a role as well as to how the lap times look. But for now, Idul Fitri makes his way as the fourth rider out for Super Bowl, and he begins his lap time now. Fastest time has been Kasma with the 1:17.4. What can Idul Fitri and YY Pang bring for us this time? Into turn 2 goes Idul, blipping the throttle to try and keep that bike stable with the engine braking as he brings the bike around the tightest turn on this layout for Sepang Selatan. And Idul there, Idul looks calm and composed. Idul's an experienced rider. He's ridden internationally as well. This is his season in CB150. It's been a decent one for Idul. Looking to make his name big once again. He goes around, it's looking smooth. It's looking a very clean lap from Idul. Looks like he's pushing, but sometimes the slower looking laps tend to be the fastest ones because it's looking very calm and composed for Idul. And yeah, it's a good one. It's a good one. He's only 0.1 off Kasma's time. He takes a very, very wide line there to get a bit of extra speed, and he clips onto the grass, I think that was even. Idul now tucking in. Did that error take some time off? It did. It did. It's a 1:17.7 for Idul. Oh, had he not run wide there, I think it would have been probably a 1:17.5 for him at least. But Idul, fourth is the best he can hope for now. Not a bad time, but oh, it could have been even better. The heat haze there showing how hot it is at the Sepang International Circuit now. It is properly heating up. Real field temperature is about 39 degrees Celsius. Azrai Hakim Anwar ada di litar pada ketika ini untuk melakukan catatan masa. Di litar Sepang Selatan, dia pernah berada di petak utama, iaitu pada perubahan musim 2022. Apakah itu sekali lagi akan dapat dilakukan oleh Azrai Hakim, di mana catatan masa terpantas sepanjang minggu ini adalah 1 minit 16.054 saat, 1 minit 17.448 yang perlu dipadam oleh Azrai Hakim untuk meminta kedudukan Kasma Daniel yang masih lagi bertahan di tempat yang pertama. Lepas Azrai untuk seleko yang kedua, dan dia perlu berhati-hati di seleko yang ketiga ini untuk sedikit naik dan kemudiannya 4 lepas dengan nampak tenang untuk Azrai. Masuki seleko yang kelima bagi Azrai. Kita akan melihat di sektor yang pertama ini apakah catatan yang dapat dilakukan oleh Azrai. Adakah lebih pantas berbanding Kasma di sektor yang pertama. Dia agak lambat dengan 0.675. Apa yang berlaku dengan jentera Azrai nampak sedikit bergelut, terutamanya di 3 seleko yang terakhir untuk Azrai Hakim Anwar melepasi garisan penamat di kedudukan yang kelima, 1 minit 18.189. Dan Kasma masih lagi bertahan untuk berada di tempat yang pertama. Malang bagi Azrai yang
pernah berada di petak utama di Litar Sepang Selatan. Yeah, I think Cosmo's reaction was everyone else's reaction too. It looked like it was a really fast lap from Azroy, but the time's just not reflecting it. It's bizarre. This weekend has been a tough one for Azroy Manawa. But for now, we go over to his teammate, Shazras. What can Sharon Shazras do? He's good in Sepang. He's qualified first in Surapol in the Underbone 150 in the Asia Road Racing Championship in the past. This time round in Sepang Selatan, it's a CP 150 challenge ahead of him. Let's follow Shazras for the Honda Estremo UZ Racing team. The boss watching over there. Makes it around turn 2. It looks a bit of a different line from Azroy. Azroy played a really tight line into turn 2. And not that wide of an exit either. We follow Shazras into turn 3. Drops a couple of gears. Leg dangling out. Gets on the gas. It's looking neat and tidy. Not as wide as Azroy. And that's why, because Azroy carried so much rolling speed, it looked like he was going to be faster, but this time for Shazras, he's playing a bit more tight, and a much tighter line compared to his teammate. Will this be enough? And looking at the time as he came around turn 5, it doesn't look like it's going to be it for the UZ team. And yeah, through sector 1, nearly half a second down. It's not happening for the UZ team. Shazras exits. He could salvage this into 4th. He might just knock Azroy down into 6th, but let's see what Shazras does as he comes across the line. It's a 117.7. Tell you what, it's not bad. Not bad at all. It's a good recovery after sector 1 for Shazras. Shazras goes into provisional 3rd. We can see the emotions in the UZ paddock are not really great, and even Cosmo's a bit confused because the Hondas of the UZ team usually go well here. And Cosmo, I think Cosmo has a feeling that his time wasn't that great, but looking at it now, not too bad. Banyak pelumba-pelumba lain juga agak sedikit bergelut untuk melakukan catatan masa terpantas, dan kita berikan perhatian kepada Nazirul Izzat. Dia tidak pernah berada di kedudukan pole untuk CP 150 di Litar Sepang Selatan, tetapi dia pernah memenangi perlombaan ini di sini pada 2022. Nazirul Izzat, di mana dia tentunya akan cuba untuk memadam catatan yang dilakukan oleh rakan sepasukannya, iaitu Kasma Daniel Kasmayudin. Melepasi selekoh yang kedua untuk Nazirul Izzat. Mecut laju menuju ke turn 3 sebelum gearing itu ditukar memasuki turn 3. Lepas dengan baik dari Nazirul Izzat. Setakat ini nampaknya berjalan lancar untuk Nazirul Izzat Mahodin. Persoalannya nanti apakah di sektor yang pertama itu kita akan lihat dan boleh menjangkakan di manakah kedudukan Nazirul selepas itu. Dengan Kasma tempat pertama, Faiz Zekri 2, Syarul Shazras 3 pelumba yang setakat ini. Namun begitu bukanlah yang terbaik dari Nazirul. Hampir 1 saat ketika dia melepasi sektor yang pertama itu. Bagaimana pula untuk menuju ke garisan penamat ini dari Nazirul Izzat dengan catatan di tempat yang ke-7. Dia juga gagal untuk mengatasi Azroy Hakim dengan 1 minit 18.750 dari Nazirul Izzat. Yeah, strange one this run. This run has so many riders not performing as we expected them to. And so many riders who are impressing. Here's Afif Amran. Now Afif has been the man to beat this season. There's no one that's been as dominant or consistent as Afif, but in Terengganu, the tides changed a bit when Kasma Daniel won. So let's see. Akid Aziz has been on form as well, but for now it's Akid's teammate Afif for his charge for the 2025 title to make the record amount of titles held in the CP 150 class. Here comes Afif Amran for CKJ.
Afif looking calm and composed. He always looks smooth on the bike, Afif. Tucking in. It's not easy for Afif to tuck in under these CB150 machines. He's quite a tall rider, but he's doing everything he can to sit under that top part of the front. Even so far from Afif, he got onto the gas and nothing really disrupting his flow. Afif with the confidence through the fast flowy turns. Yeah, nice wide exit over the rumble strip there. Afif, oh, this might be a good one. This might be a good one coming in from Afif Amran. What's the first sector looking like as he comes across? It's up. Oh, it's a 1.1 second faster. Sector 1. This is unbelievable. Afif's going to lap into the 116s. The only one so far to lap a 116. Here comes Afif Amran across the line. And it's a 115. It's even better than a 116. He's nearly 1.5 seconds up. CKJ and Afif Amran stamping their authority once again. Oh, 115.9. That is remarkable. No one was even close to a 116. And Afif says, I'm going to do a 115. That's unbelievable. Ketika kita menyaksikan ramai pelumba-pelumba yang bergelut untuk catatan masa terpantas, muncul Afif Amran membuktikan dia adalah pelumba yang perlu diatasi. Bukan saja di Super Bowl tetapi mungkin dalam perlumbaan akhir nanti. Dengan satu catatan masa yang begitu menakjubkan. Ini rakan sepasukannya, Akid Aziz, yang pernah 2 kali memenangi petak utama di Litar Sepang Selatan ini pada 2020 dan juga pada tahun lalu. Pada tahun lalu juga dia menang di Litar ini untuk Akid Aziz, pelumba yang paling banyak memenangi pole position bagi CP 150, iaitu sebanyak 19 kali. Pelumba yang paling banyak bermula di petak utama dalam kategori Premier di Cubprix ini, Akid Aziz. Kita nantikan dia lepas dari selekor 3 menuju dan juga masuki selekor yang keempat dari Akid. Dia memiliki tugasan untuk memadam catatan dari rakan sepasukannya yang begitu pantas di sepanjang Litar ini dengan 1 minit 15 perbezaan 0.5 saat. Di situ sedikit kesilapan yang dilakukan oleh Akid sebelum keluar dari selekor yang terakhir. Di manakah kedudukan untuk Akid Aziz bermula ataupun berada selepas menuju ke garis penamat. Satu recovery yang sangat-sangat baik. Walaupun ada kesilapan di selekor terakhir, tetapi menuju ke garisan penamat, kita perhatikan di sini, dia hampir hilang kawalan ke atas jenteranya. Namun begitu, dia tetap berjaya untuk memperbaiki kesilapan tersebut dan berada di kedudukan yang kedua di belakang Ahmad Afif Amran. Absolutely unbelievable that Akid nearly crashed and still went second fastest. Here comes Hafiza Rofa though for TKKR Racing Team. It's been a while since we've seen TKKR this good, and it's so good to see them back in full swing. So here comes Hafiza Rofa to try and replicate what he did yesterday in qualifying. He managed a 115.5. Can he do something special again? Hafiza around the second turn. Superpole puts on the pressure of one perfect lap. All eyes are on the rider who is setting that lap. A 115.9 is the benchmark. And one thing in racing we always say never, nothing's impossible. Let's see what Hafiza can do. On the right-hander goes Hafiza, tucking in as much as he can, trying to get as slipstream as possible. First sector coming up as he comes around this turn. Let's see what it's looking like for Hafiza Rofa.
Sector 1, oh, 1.2 off. Ahmad Afif Arman, this might be still potential for a top 5 pace for Hafiza Rofa. Onto the front straight, Hafiza tucks in on the TKKR racing machinery. Let's see what he does as he comes across the line. Is it a 117? It's a 117.4. Not bad at all. He pushes Kasma Daniel off the front row. And Hafiza qualifies on the front row for the final race for the Petronas for the Petronas Mam Malaysian Cub Prix Championship, round 6. What a resurgence of form for TKKR Racing and Hafiza Rofa. But pole man this time, who else but Ahmad Afif Amran from CKJ Racing with an unbelievable, blistering time of a 1:15.977. If there was any doubt, Ahmad Afif Amran shut the doors on all those conversations. In a league of his own is Afif Amran. Confirmation of the results from Superpole. Ahmad Afif Amran, first and fastest in Superpole. He'll be the pole man for the race later on this afternoon. Akidaz is his teammate despite an error at the last turn. Manages to qualify in second in Superpole. Hafiza Rofa, what a ride this has been this weekend from him and TKKR. Third fastest. Kasma Daniel fourth. Faizekri fifth. Sharo Shazra sixth as the top Honda. Seventh is Shafiq Rasul. Eighth is Idul Fitri Mahadi. A bizarre ninth place for Azrar Kimanwa and Nazrul Izzat as well in 10th. We're going to do a short recap of what happened in the CB150 Superpole and an interview with Izwan and Ahmad Afif Amran, the poleman for the race later on this afternoon.
Okey, Tanah Afif, ketika pelumba lain nampak bergelut untuk melakukan catatan masa sekitar 1 minit 17, anda keluar ke litar, di mana anda menemui 1 minit 15 saat itu? Okey, first kali saya pun tak sangka saya dapat time tu sebab kalau kita tengok pada tengah hari ni waktu Super Pole ni angin sangat kuat dan cuaca sangat panas, kita akan kehilangan grip sikit pada tayar. Tapi alhamdulillah mungkin daripada setup suspension dan mesin pun baik pada minggu ni. Kita buat yang terbaik pada minggu ni dan alhamdulillah kita tengok pada final nanti macam mana. Dan rakan sepasukan itu Akid juga akan berada di sebelah anda untuk permulaan nanti. Apakah ini akan berikan kelebihan dalam perlombaan hari nanti, Akid? Okey, pada first sekali pada Super Pole tadi saya jagakan teammate saya pole pada hari ini sebab kalau kita tengok pada minggu ni dia sangat konsisten dan saya nampak dia agak laju di track sepasatan ni. So apa pun keadaan teammate ke depan ni, orang cakap sedikit sebanyak boleh bantu untuk saya fight ke depan lah. Okey, terima kasih Afif dan juga Tania. Dan kita teruskan kali yang kedua untuk Afif Amran berjaya untuk berada di peta utama perlombaan. Jadi kami menjemput Mr. Chris Low, Marketing Manager RK South Asia untuk mengalungkan pingat kepada Ahmad Afif Amran di atas kejayaan di Super Pole untuk kali ini. Jadi syabas sekali lagi dan juga tahniah kepada pendahulu keseluruhan Afif Amran yang akan memulakan perlombaan di peta utama perlombaan.
Baiklah, perlumbaan pertama yang kita akan saksikan pada hari ini. Sebelum kita berehat seketika, kita akan sambung semula untuk menyaksikan baki perlumbaan. Di litar sepanjang 26.09 km. Ada 9 laluan lurus. Tapi di sini yang menjadi satu tempat adalah di selekor yang terakhir, yang mana juga kalau dalam litar keseluruhan ini dia akan selekor 14 Ali Imran Muhammad Zul Hijri yang berada di kedudukan petak utama perlumbaan dalam perlumbaan Yamaha Petronas Super Series. Kita akan saksikan nanti. Ini adalah Alif Muhammad Hafiz yang menduduki tempat yang kedua pada perlumbaan lalu di Kuala Terengganu. Selepas dia menang pada perlumbaan Pusingan yang keempat di Teluk Intan untuk memecah penguasaan yang ditunjukkan oleh Raja Abdul Rakib. Afiq Shazani Muhammad Zaini berada di petak yang ketiga, di petak yang keempat, tempat yang keempat keseluruhan, tempat yang ketiga pada perlumbaan lalu di Kuala Terengganu. Perlumbaan dalam kategori yang mana menyaksikan penguasaan yang ditunjukkan oleh Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah yang berada di atas dengan mengumpul 113 mata dengan 4 kemenangan kesemuanya. Dia menang dalam 3 perlumbaan pertama, tapi di Teluk Intan tempat yang keempat, dan kembali memenangi perlumbaan pada bulan lalu di Kuala Terengganu. Ada 39 mata kelebihan dari depan Muhammad Alif Muhammad Hafiz di tempat yang kedua dengan 74 mata, sama mata dengan Mirshan Alris Muhammad Maziz. Dengan baki 5 perlumbaan lagi termasuk perlumbaan ini, bermakna masih ada peluang untuk perlumbaan lain mengejar kedudukan Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah. Dan sepanjang minggu ini, yang mana menyaksikan di litar Sepang Selatan ini Ali Imran Muhammad Zul Hijri yang nampak konsisten di setiap sesi yang berlangsung, di mana dia melakukan catatan masa terpantas pada latihan bebas, dan juga diberikan kelayakan untuk dia akan memulakan perlumbaan di petak utama nanti. Sambil itu Alif Muhammad Hafiz di sebelah pagi tadi pula masa terpantas yang dilakukannya ketika sesi warm up. Ya. Dan, tetapi ini adalah litar yang besar, litar Sepang. Betul. Dalam perlumbaan kita menyangkakan akan ada mulakan saingan di bahagian hadapan. Mungkin akan memberikan sedikit bonus, tetapi itu bukan jaminan. Jadi kedudukan grid setakat ini Muhammad Ali Imran Muhammad Zul Hijri akan berada di petak pertama. Kedua adalah Muhammad Alif Muhammad Hafiz. Tiga Muhammad Afiq Shazani Muhammad Zaini. Dan yang keempat Ahmad Ryan Kayum Syaiful Hizam. 5 Mirshan Aldris Muhammad Maziz. 6 Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah. Barisan ketiga Syazril Akif Hakim Isazali petak 7. 8 Muhammad Amir Muhammad Hafiz. 9 Muhammad Arif Darwish Muhammad Fuad. 10 Syekh Muhammad Ishraf Syekh Muhammad Syukri. 11 Muhammad Zil Qayyim Muhammad Yusmizan. 12 Ryan Danish Roslan. 13 adalah putra Faris Fakrullah Muhammad Apis. 14 Muhammad Irish Syazwan Muhammad Afrad. 15 Ahmad Harith Ikwan Ahmad Maulana. 16 Raja Atak Nur Muhammad Daniel. 17 Tang Kahwing. 18 Muhammad Najat Zakwan Azwardi. Baris 7 adalah Nur Fatihah Balkis Muhammad Fauzi. 20 Syed Wafiq Akil Syed Mazri. 21 Danish Safwan Azmi. 22 Muhammad Asfan Arish Arsyad. 23 Muhammad Akil Mirza. 24 Muhammad Akif Qayyum Rosafendi. Dan tadi Izwan dikatakan mengenai kedudukan Lita bagi pelumba baru ini, terutama di selekoh yang kalau kirakan Lita yang besar, selekoh yang ke-9. Di situ ketika mereka keluar sebelah kiri, Itu selekoh ke-3. selekoh ketiga, ya, mendaki sedikit dan di situ kena open throttle. Ini
ramai pelumba yang situlah yang menguji mereka untuk dapatkan keluar daripada selekoh dengan kelajuan yang mereka mahukan. Jika terlebih sedikit menyebabkan akan membuang tayar belakang dan bolehkan pelumba terjatuh dan terkeluar pada perlumbaan. Okey, kita bersedia sekarang ini. Memang tumpuan kita kepada Ali Imran Zulhijri, Alif Hafiz yang melakukan masa terpantas dalam sesi latihan, kelayakan dan warm up. Tapi kita akan lihat kepada Raja Abdul Rakib, Raja Wan Nur Fatihah bermula di petak yang ke-6. Dan dia ada pendahulu keseluruhan. Bersedia setelah dilepaskan 6 pusingan kesemuanya. Dilepaskan sekarang ini. Permulaan yang baik dari Ali Imran Zulhijri yang menurun laju untuk berada di depan. Raja Abdul Rakib sekarang ini cuba untuk membagi kedudukannya menuju ke selekoh pertama di litar antarabangsa Sepang ke Selatan. Ini kita lihat satu laluan yang agak panjang sebelum sampai di selekoh yang pertama. Dengan permulaan yang baik ditunjukkan oleh Muhammad Ali Imran Muhammad Zulhijri yang mendahului lain-lain pelumba sekarang. Setidaknya Ali Imran berjaya mengelak dari perebutan untuk memasuki selekoh yang kedua itu secara beramai-ramai, dan inilah antara selekoh yang perlu diberikan perhatian serta tumpuan oleh pelumba-pelumba ini apabila mereka masuk di selekoh 3 dan membuka throttle untuk menuju ke selekoh 4. Di situlah di mana sedikit kesilapan boleh membawa itu dia boleh membahayakan pelumba-pelumba jika tidak berhati-hati. Ya, kerana dia juga pada nampak data tapi itu mendaki sikit di selekoh tersebut. Di hadapan nombor 17 masih lagi mendahului perlumbaan. Ali Imran berada di depan 6. Kita lihatkan, saya dah katakan tadi, Raja Abdul Rakib telah pun sampai di hadapan sekarang. Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah, walaupun katakan dia bertubuh kecil dan ini tidak memberi kelebihan padanya di litar sebegini, tapi dia menang di sini pada perlumbaan pusingan yang pertama. Dia menang pada perlumbaan pusingan yang kedua di litar tangkak, dan ini membuktikan kemampuannya untuk menang di litar yang litar besar, dan sekarang dia berada dalam kelompok hadapan ini. Saya kira kerana akan sampai dahulu ada Ali Imran Muhammad Zulhijri yang melakukan catatan masa yang terbaik. Raja Abdul Rakib di tempat yang keempat dengan Putra Faris Faratullah Muhammad Afif melakukan masa yang terpantas pada pusingan yang pertama. Jika akan kita perhatikan nombor 6 yang terpun sampai ke tempat yang kedua menuju ke selekoh yang pertama. Perhatikan ada 5 pelumba yang cuba untuk meninggalkan pelumba-pelumba lain. Masuk di ruang yang agak sempit di situ. Ya. Apabila ada berada di bahagian dalam, mungkin akan memberikan sedikit kelebihan untuk mereka keluar dan berada di hadapan, di mana persaingan antara Ali Imran dan juga Alif Hafiz, dan tidak ketinggalan juga Raja Abdul Rakib. Raja Abdul Rakib mahu mempertahankan kedudukan keseluruhan, tetapi saya suka untuk melihat peningkatan yang ditampilkan oleh Alif Hafiz, terutamanya dalam 2 perlumbaan yang terakhir. Dia menunjukkan antara peningkatan untuk berjaya menaiki podium, memenangi perlumbaan dan juga penamat di kedudukan yang kedua, dan mungkin di situ ada momentum untuk beliau memulakan separuh yang kedua bagi musim ini. Raja Abdul Rakib yang sekarang berada di tempat yang kedua. Kelebihannya adalah lawan lurus kerana ketika di selekoh berat badan dia betul kecil yang untuk membawa jentera turun dan kembali naik itu ada memberikan kelebihan pada lain-lain pelumba. Tapi lawan lurus akan jadi milik Raja Abdul Rakib, dan sekarang ini dia akan menuju ke selekoh yang pertama. Sekali lagi dia akan di bahagian dalam tu cuba untuk mengambil kesempatan, tapi Ali Imran tahankan kedudukan. Alif Hafiz, kedua pelumba yang menyerlah di ujung minggu ini, masih berada dalam pertahanan kedudukan. Raja Abdul Rakib menyimpan tugas yang getir sekarang kerana 4 pusingan lagi akan tamatkan. Dia masih lagi belum dapat untuk menguasai perlumbaan, tidak seperti sebelum-sebelum ini kerana dia akan berada jauh di depan meninggalkan lain-lain pelumba. Masih lagi 5 pelumba ini, Ali Imran, Alif, Ryan, Raja Abdul Rakib dan juga Afiq Syazani yang sedang bersaing untuk kedudukan di tempat yang pertama. Masing-masing berpeluang untuk memenangi saingan dan cuba mengejar di belakang. Kelompok yang kedua adalah Mirsyad Al-Riz, begitu juga dengan Putra Faris. Jadi persaingan untuk 4 lap yang terakhir, apakah mampu kelompok yang kedua itu merapati 5 pelumba di hadapan
dengan masa terpantas menjadi milik Afiq Chazani 1 minit 39.4078 yang dilakukannya pada lap yang kedua. Di sini kita menyaksikan kedudukan Alif Hafiz pula yang memainkan peranan untuk memimpin perlumbaan. Ali Imran di tempat yang kedua, Ahmad Ryan mengekori mereka di dua pelumba itu untuk berada di kedudukan yang ketiga. Tetapi dari bahagian luar menuju ke selekor yang terakhir, Ali Imran yang cuba untuk memintas semula kedudukan. Saya melihat di selekor terakhir itu Ali Imran ada strategi yang baik untuk dia keluar dari selekor yang terakhir dan berada di depan. Ini bukan kali pertama dia melakukannya. Yap, 5 pelumba di hadapan yang mendahului perlumbaan sekarang ini. Ada gap antara mereka dengan pelumba di belakang tempat yang ke-6 Rizan Aldris dikurang dalam 1/8 saat. Dan sekarang kita boleh dapat lihat Raja Abdul Rakib menggunakan laluan lurus kelebihannya untuk berada di depan menuju ke selekor pertama, tapi sekali lagi dapat dipintas oleh Alif Muhammad Hafiz sampai di selekor yang pertama. Tapi ada 3 lap untuk dia cuba lakukan. Yang pasti kedudukan akan rapat dan kelebihan kepada Raja Abdul Rakib jika dia dapat untuk mengikori rapat kumpulan ini, keluar selekor terakhir berada di depan, itu akan jadi kelebihan atau mendapatkan stream ketika keluar di selekor terakhir nanti. Dan sekarang ni dia telah pun berada di tempat yang kedua di belakang Alif Muhammad Hafiz. Namun begitu, kedudukan 5 pelumba ini agak rapat, sering bertukar kedudukan dan tidak mengejutkan jika ada pelumba lain di belakang akan berada di hadapan dalam 2 lap lagi. Jadi sini yang akan menjadi penentu terutamanya untuk Rakib. Jika dia berjaya untuk merapatkan diri di kedudukan 3 di hadapan, ada peluang untuknya, terutamanya apabila keluar di selekor yang terakhir untuk menuju ke laluan lurus. Dan mungkin ada strategi yang sedang diatur oleh Rakib. Dia mungkin mencari waktu yang tepat untuk dia bertindak, dan dia berada di kedudukan yang kedua, berada di belakang pada ketika ini. Dan laluan lurus kita perhatikan dari bahagian dalam pula tindakan dari Ali Imran. Sementara ada seorang pelumba yang mengambil laluan di bahagian luar. Nampaknya Ali Imran ada kelebihan itu. Setiap lap yang diakhirinya, dia berjaya berada di hadapan. Ali Imran, Muhammad Ali Imran Zulhijri kembali merapas sebelah tempat di depan daripada Alif dan juga Raja Abdul Rakib yang melakukan masa terpantas dalam pusingan tadi. Tapi kedudukan yang rapat ni, saya rasa yang menentukan kemenangan adalah pada selekor terakhir nanti keluar untuk dapatkan slipstream menuju ke garisan penamat. Tapi kita ada litar yang lebar, laluan perlumbaan yang banyak boleh dipilih oleh pelumba. Dan sekali lagi Raja Abdul Rakib mula untuk berada di depan. Dan ini kebiasaan kita lihat dalam perlumbaan One Mix, di mana pada separuh yang kedua dalam musim pelumba yang lain mula bangkit. Dan ini yang ditunjukkan sekarang ini, kerana Raja Abdul Rakib yang belum ini agak mudah menguasai perlumbaan di depan lain pelumba. Sekarang ini dia berada rapat dengan 4 pelumba lain dan perebutan tempat yang pertama. Dia memang agak suka untuk kali ini berada di depan untuk melepasi Alif Muhammad Hafiz yang berada bersebelahannya sekarang. Mungkin ada pendekatan yang berbeza akan dilakukan oleh Rakib. Kini dia memimpin perlumbaan. Namun perhatikan kedudukan jentera 17, iaitu Ali Imran yang senantiasa saja apabila keluar dari selekor yang terakhir, dia akan menuju ke laluan lurus untuk memintas pelumba-pelumba yang lain. Namun kali ini Rakib dapat mempertahankan kedudukan itu. Mungkin ini strategi yang akan digunakan oleh Rakib dalam lap yang terakhir ini, bagi memastikan dia mampu untuk mengekalkan kedudukannya sehingga ke garisan penamat. Tetapi ada gerakan yang dilakukan dari bahagian dalam di situ oleh Alif untuk turn 1. Dan kita nantikan di manakah kedudukan itu apabila dia keluar dari turn 2. Dari bahagian dalam, Ryan masuk pula untuk menyelit di kalangan 2 pelumba di depannya. Hampir rapat persentuhan tadi antara mereka, kerana kedudukannya agak rapat antara kelima-lima pelumba ini. Sekarang giliran Alif Hafiz yang berada di depan. Di belakang nombor 11 Ryan Kayum. Dan kita lihat 17 ke belakang sikit Ali Imran. Ketika belakang sikit, ini penentuannya untuk Raja Abdul Rakib. Dia perlu untuk bergerak di sini. Afiq Syazani ketinggalan sikit di belakangnya. 4 pelumba yang berada di depan sekarang untuk menuju ke selekor terakhir. Kita perhatikan apakah tindakan yang akan dilakukan oleh Ali Imran.
yang sebelum ini menguasai di selekor yang terakhir itu. Jadi tindakan di sini penting untuk mereka mencari kedudukan. Alif cuba berada di hadapan. Ada persaingan yang cuba diberikan oleh Ryan. Dari bahagian luar pula Rakib tiba. Terbabas. Di mana ada pelanggaran yang berlaku di situ. Dan dia masuk kembali, tapi yang pentingnya di depan sekarang ini. Dan lihat siapa yang akan keluar baru di depan. Mendahului lain-lain pelumba itu Raja Abdul Rakib, saya kira nombor 6 yang berada di depan sekarang yang ini. Dengan Ali Imran di tempat. Ali Imran akan cuba untuk mendapatkan kelebihan untuk sampai ke kawasan penamat, menuju kawasan penamat. Ada 2 pelumba. Wow! Muhammad Ali Imran yang berjaya memintas Raja Abdul Rakib sampai ke kawasan penamat. Walaupun Raja Abdul Rakib tadi ada satu jarak yang agak selesa, dia keluar dari sekon terakhir. Di penghujung, Muhammad Ali Imran yang mendapatkan slipstream untuk memintas Raja Abdul Rakib dengan 0.033 saat di gayasan penamat. Kegembiraan bapanya untuk meraihkan kejayaan yang pertama dari Ali Imran untuk musim ini. Dia melengkapkan hari ataupun minggu cemerlangnya di litar Sepang Selatan. Sepanjang minggu ini kita perhatikan sekali lagi di mana dia menanti pada waktu yang tepat untuk dia keluar dari laluan di belakang Rakib dan seterusnya memintas di penghujung perlumbaan untuk kali pertama memenangi perlumbaan. Kali pertama berada di podium bagi Ali Imran yang menampilkan satu tunggangan yang cukup cemerlang di sepanjang perlumbaan. Jadi Raja Abdul Rakib sekali lagi kali ini terpaksa akur dia untuk berada di kedudukan yang kedua dengan kemenangan untuk Muhammad Ali Imran. Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatih di tempat yang kedua. Muhammad Alif Hafiz mengekalkan sekali lagi untuk kedudukan podium buat kali yang ketiga berturut-turut dengan penamat di tempat yang ketiga. Ahmad Ryan Kayum, Syafuni Hizam 4, Afiq Chazani Muhammad Zaini 5, Malaysian Al-Riz Muhammad Maziz 6, Jazrin Akif Hakim Misal Zali 7, Muhammad Amir Muhammad Hafiz di kedudukan yang ke-8. Dan seterusnya tempat yang ke-9 adalah Muhammad Zilqayyim Muhammad Yusmizan, 10 putra Faris Fakrullah Muhammad Apis, 11 Muhammad Arif Darwish Muhammad Fuad, 12 Ryan Danish Rostan, 13 Sheikh Muhammad Ishraf Sheikh Muhammad Syukri, 14 Muhammad Akif Tayyub Ros Effendi dan Tan Kawing menjadi pelumba terakhir untuk mengutip mata di litar Sepang Selatan pada perlombaan pusingan yang ke-6 kali ini dengan menamatkan saingan di kedudukan yang ke-15. Kali lain pelumba Arish Syazwan 16, Raja Atak Nur Muhammad Daniel 17, Haris Ikhwan 18, Nur Fatihah Balkish 19, Najat Zakwan Azwardi 20 dan Syafan Azmi 21, Asfan Arish Arsyad di kedudukan 22. Imran, pertama sekali tahniah dapatkan kemenangan yang pertama untuk musim ni. So boleh ceritakan sikit apa taktik yang dipilih tadi dan macam mana tadi untuk perlombaan? Syukur Alhamdulillah. Saya nak cakap terima kasih kepada mak bapak saya, family saya, nenek saya, dengan Abang Is, dengan mekanik yang buat motor saya untuk jadi sedap. Tadi saya untuk duduk belakang orang yang nombor 1 untuk lepas tu alhamdulillah dapat potong dekat straight. Terima kasih. Terima kasih tahniah.
Akan menyaksikan podium bagi Yamaha Petronas Super Series dengan menyaksikan Muhammad Ali Imran, Zul Hijri yang bermula dari petak pertama berjaya memenangi perlumbaan. Kemenangan yang pertama untuk dirinya musim ini, yang sebelum ini terbaik adalah tempat yang keempat di litar antarabangsa Sepang Petronas Utara, dan di litar antarabangsa Sepang Petronas Selatan dia berjaya memenangi perlumbaan. Ya, tadi saya katakan Raja Abdul Rakib, Raja Mat Nur Fatihah yang betul-betul kecil, tapi Ali Imran lebih kecil rasanya, dan ini memberikan kelebihan dia untuk laluan lurus ketika menuju ke kisah penamat. Kelebihan kepada Muhammad Ali Imran, Muhammad Azul Hijri yang berjaya memenangi perlumbaan. Mr. Kenji Suzuki, Director Holiok Yamaha Motor Sdn Berhad, dapatkan trofi perlumbaan tempat yang ketiga. Muhammad Alif Muhammad Hafiz, juara dari pasukan Racing Team. tempat yang kedua. Berlalu keseluruhan Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah. Messi pertahankan, tapi tempat yang kedua sudah cukup kuat untuk dia. Suka kedudukannya, dan kemenangan yang pertama buat Muhammad Ali Imran, Muhammad Zul Hijri. Tempat yang pertama. Terima kasih diucapkan kepada Mr. Kenji Suzuki, Director Holiok Yamaha Motor Sdn Berhad di atas. Okey, sebelum kita lihat kedudukan keseluruhan tempat tamat 6 pusingan perlumbaan bagi Yamaha Petronas Super Series, kita akan saksikan recap bagi perlumbaan yang baru tamat tadi. Yang mana melihatkan pada kedudukan grid perlumbaan Ali Imran Mazul Hijri yang berada di kedudukan petak utama perlumbaan. Permulaan yang baik yang ditunjukkan oleh Muhammad Ali Imran, meluru laju kalau dia tu dari luar untuk masuk ke terus ke depan, menutup ruang lain-lain pelumba menuju ke striker pertama untuk mendahului perlumbaan. Tapi dari awal lagi 5 pelumba yang berada di depan, Muhammad Ali Imran, Zul Hijri, Muhammad Alif, Muhammad Hafiz, Afiq Syazani, Ryan Kayum, Saiful Izam dan Raja Abdul Rakib, Raja Nur Fatihah yang berada di depan. Cuma pelumba yang memiliki petak yang kelima, Mirchan Aldris, Muhammad Maziz yang ketinggalan sikit di kelompok yang kedua. 5 pelumba dalam kelompok yang pertama ini sering bertukar kedudukan di hadapan. Muhammad Ali Imran, Muhammad Zul Hijri mendahului dalam 3 leg yang pertama sebelum lepas itu Muhammad Alif, Muhammad Hafiz yang juga berada di depan. Sama juga dengan Raja Abdul Rakib, Raja Mat Nur Fatihah yang mengambil giliran untuk mendahului dalam perlumbaan ini. Nombor 12, nombor 6, nombor 17. Tapi kita akan nak lihat kembali insiden yang berlaku di penghujung perlumbaan nanti, di seleko yang terakhir yang mengubah sedikit kedudukan. Dan ada 2 pelumba yang tersentuh dan terkeluar dari litar, tapi dapat untuk di sini 2 pelumba ini, dan ini berikan kelebihan kepada Raja Berakib untuk berada di depan. Kirakan dia ada kelebihan yang besar di sini, tapi sempat kita saksikan dari di sebelah kiri masuk Muhammad Ali Imran Muhammad Zul Hijri untuk memenangi perlumbaan pusingan yang ke-6. Kita lihat kedudukan keseluruhan tamat 6 pusingan perlumbaan. Raja Abdul Rakib, Raja Nur Fatihah terus di depan 133 mata, 43 mata di belakangnya Muhammad Alif, Muhammad Hafiz dengan Mirchan Aldri tempat yang ketiga 84 mata. 4 Afiq Syazani dengan 74 mata. Ahmad Ryan Kayum tempat kelima 69 mata. Tempat yang ke-6 Muhammad Ali Imran Mazul Hijri naik ke tempat yang ke-6 tempat menangi perlumbaan tadi 59 mata. 7 Muhammad Ari Syazwan, Muhammad Afran 56 mata, dan Sadril Akif Hakimi Sazali 48 mata. Okey, sebelah pagi telah pun tamat pada hari ini, tapi jangan lupa kita akan bertemu kembali nanti pada jam 2 petang untuk kita menyaksikan perlumbaan Honda RSX One Week Challenge, Ion Credit Service Yamaha 135 LT Challenge,
Wira KBS CP125, CP150 dan Petronas Sprinter Pro M Cup. Iaitu peringkat ketiga kembali nanti pada jam 2 petang untuk sambungan perlombaan.